Allah Allah بحبيب النبي سيدي محمد من كتب حبيب النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي الله سيدنا النبي, سيدنا النبي, سيدنا النبي, سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيدنا النبي سيد محمد من خطب حبيب النبي سيد محمد حبيب النبي سيّفا سايا سيئه جنتنا بمحمد سيئه رن وسيفر بمحمد ما دام سوف يننتي سعك يا ما دام سيدنا النبي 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 سيد محمد من كتب حبيب النبي سيدي محمد من كتب حبيب النبي اللهم صلِّ وسلم وبارك على وعلى اله Rancangan Sahabat Bertanya Assalamualaikum semua, selamat datang Ahlan, ahlan, ahlan wassalam, wa merhaban bikum Kepada podcastnya Sahabat Bertanya Eh, let's get Sahabat Bertanya, Bertanya. <laughs> Macam gitu Malik okay. Malik is back yeah. <laughs> saya host anda Indra Sahib Dan saya Izzat Koki Dan memperkenalkan Buat kali yang terjulung-julungnya kita menjemput dan heavyweight champion walaupun nama di situ bawa Eric Pipul tapi jangan terpedaya eh jangan terpedaya ini sahabat nama tu nari kan buat aku panas sikit ini sahabat karib kita iaitu Abdul Malik Malik Isbek kasi bunyi sikit tak ada Tak ada Macam Malik ke? Okay? Okey Alhamdulillah, Alhamdulillah. Masya Allah Masya Allah Aku nak tanya kau Malik Kau tak kau tak bacul ke dua sebelah Ustaz? <laughs> Dah biasa <laughs> lah. Dah biasa <laughs> <laughs> Members <laughs> Members <laughs> eh? <laughs> macam eh, macam ni bagus <laughs> tau Ustaz kan Tapi hmm. Dia dia very approachable Betul. Ha? Yes. Yes. <laughs> that shows that <laughs> uh, apa semua orang boleh jumpa ustaz. Ada <laughs> <laughs> uh, ustaz, ada ustaz tak berani minum teh dengan kita <laughs> <laughs> Tahu-tahu je tahu-tahu je. Ta -tahu, je ta Tahu kena belanja. Eh, kau <laughs> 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 hey, ingat apa? Ustaz kita singkit dah. <laughs> bukan ustaz, bukan ustaz kita ni, ustaz yang lain-lain dah. Kalau orang negeri tu, kalau orang negeri. Masya-Allah, ah, masya-Allah. Okey, uh, kita berada dalam satu uh, episod yang khas. Jadi bagi yang sedang menonton, yang sedang uh, view live ni jangan lupa like dan share dan juga uh, bagi mereka yang uh, uh, yang yang sedang menonton juga kan uh, jangan lupa uh, apa membeli yang kita kopi eh kalau hmm. anda ingin menunjukkan tanda penghargaan lagi, anda lagi-lagi yang ambil cuti eh ya yeah. <laughs> <laughs> Aku nampak dia masuk uh, Dah nampak Dah nampak, <laughs> nampak dia masuk Eh dia masuk boy uh, Apa alasan ni <laughs> eh? Okay, okay Tak apa tak apa Nation <laughs> <Azure> MC jatuh <laughs> ha? <laughs> Mata kau tajam eh bro eh? Aku dengan dia ni Ada panas <laughs> sikit <dari> <laughs> dia <laughs> dia uh, Okay uh, Kalau kalau bagi viewers kita Memang uh, Eric People Tidak berada apa, Tidak berada bersama kita Dalam studio And, uh, atas sebab-sebab tertentu Yalah, yalah. kasi dia chance Kasi dia chance lah, eh. ha? Kasi rehat hmm. Jadi bagi mereka yang uh, Apa yang sedang menonton Jangan ke mana-mana Kita akan kembali lagi Selepas ini See you soon Satu Dua Tiga Salam sejahtera kepada semua Selamat datang ke rancangan yang gila Ustaz melayani tiga jejaka Dalam siri podcast sahabat bertanya Eric People, Ijad dan Indra Akan kami terus bertanya Mencari yang suci, lagi yang esa Dalam siri podcast sahabat bertanya Yo, yo, drop it hard, yo Ha ha anda sedang mendengar podcast yang gila lagi bermanfaat. Hit it, DJ! Ya, saya host anda Indra Sahib dan saya Iza Goki. Saya Eric Pipul. Anda mendengar siri podcast Sahabat Bertanya. Bertanya. <laughs> Ya, selamat kembali kan, dalam podcastnya Sahabat Bertanya. Bertanya. Uh, ni Ini macam berhidup boleh. Yeah, ya, uh, Contact kan kan. aja, nye, nye je bunyi. Nye. <laughs> kau jangan, kau jangan, kau jangan ketik dia sangat je, tau. Jangan <laughs> spoil. <laughs> uh, <laughs> nanti jantik. kasih ke apa hook, tak. melayang kau. Pasal dia jauh lah aku berani. Jauh. Jadi tu kan, macam <laughs> nak <laknaun>, jauh <laughs> ya. Okay, jadi uh, kita berada dalam episode yang khas eh pada malam ini kita nak buat lain daripada lain sikit dan nah ini pun atas apa permintaan dan kita selepas kita bertanya dan memohon izin daripada Al-Fadil Ustaz dan kita nak bahaskan sikit tentang kelebihan ulama dan ilmu dan pada malam yang mulia ini lagi-lagi pada bulan yang mulia ini, bulan Rajab, eh alhamdulillah kita nak bahaskan tentang seorang tokoh ulama yang tidak asing lagi dalam nusantara kita ini kan bagi mereka yang belum kenal insyaallah pada malam ini bakal mengenal beliau akan mengenal secara peribadi kan pengorbanan dan perjuangan beliau dalam bukan setakat menuntut ilmu tapi menyampaikan manfaat ilmu kepada masyarakat Islam seluruh dunia masyaallah hmm jadi insyaallah kan? malam ini kita akan uh, apa mengupas kan biodata ataupun uh, Uh, manakib eh iaitu al-habib Salim mm. almarhum al-habib Salim an asyatri eh uh, tu mm. rahimahullahu taala insyaallah insyaallah mm. tu manakib apa tu makna dia sebenarnya manakib ustaz hmm <laughs> <Okay. laughs> okay. uh, apa manakib maknanya sejarah lah sejarah, sejarah ah, yang ringkas ah. yang mana selalu kita membacanya dalam majlis-majlis peringatan haul seorang ulama haul, haul, haul itu mana dalam setahun kita mengadakan sebuah majlis peringatan. Oh, uh, okay, untuk okay. masyarakat umum agar mereka Kenal. terus mengenal, mengenang eh, mengenang oh. jasa baik kan, dan perjuangan mereka. Oh, okey okey, bagus tu betul betul. Hmm. Jadi hmm. tanpa kita membuang masa, izinkan kami memperkenalkan dahulu hmm. ustaz Kesayang kita. Okay. Kan, yang sedang berduk, yang sedang duduk kan selesa di sebelahnya Abdul Malik <laughs> Abdul itu... Malik Singapore Gangster <laughs> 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 Malik. <laughs> nah, Itu Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Abdul Hafiz Ahlan, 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 ahlan Ustaz. Assalamualaikum Apa khabar semua Baik Alhamdulillah. Alhamdulillah Masya Allah Ustaz siap Ustaz eh Alhamdulillah Masya Allah A -a -a Aku ni sangat beruntung lah Sangat-sangat beruntung Sangat-sangat beruntung Kerana kita senantiasa dapat Berdamping dengan Al-Fadil Ustaz Haa uh, dan tiap-tiap saat bersama dia tu hmm -mm. kan, Adalah saat mana kita mendapat manfaat ilmu Tapi uh. tapi kan mm. Kita yang selalu cakap gini Kita yang selalu duduk jauh eh Asalah Yelah orang ada yang paling untung apa dapat duduk Tak sah -sah apa semua. Mm. Jad, jad, <laughs> Biar jauh tapi dekat, dekat di, di hati hmm. ha. Tak <laughs> apa <tempat. laughs> oh, <tempat. laughs> uh, tak apa tak apa tak apa tak apa. Biar jauh <laughs> jangan MC <laughs> <meditasi>. <laughs> <laughs> uh, eh, eh, eh. Eh, Dia dia, dia, dia mesti malam ni kena raba-raba uh, eh. Dia, dia berani dia berani eh. dia komen lah. ha. Ha. Eh aku cabar eh aku cabar kepada yang yang yang, yang sedang mendengar <laughs> ni. Sidik tu je. tu kan Eric Bipul untuk apa mengomen mengomen eh dalam comment section. Dan bagi mereka yang ada soalan juga eh insya-Allah malam ni kita nak kita ada kelebihan ilmu dan juga ulama bagi mereka yang ada soalan uh, atas uh, dasar perkara ini dan uh, bolehlah uh, muatkan uh, soalan anda di comment section eh di bawah insyaallah kita akan Insya Allah. ketengahkan Insya Allah. dalam podcast ini insyaallah jadi kita nak mulakan ya eh, ustaz eh? dalam uh, bulan yang mulia ini dan sebagai mukadimah sebelum kita masuk kepada seorang tokoh yang sangat mulia iaitu uh, almarhum uh, Habib Salim Al shatri rahimahullahu taala Uh, apakah apakah kelebihannya kita ni sebagai seorang awam memahami uh, dan mempelajari dan mengenal tokoh-tokoh ulama. Ya. Kerana ramai manusia zaman sekarang ni malih aku, aku rasa kita kalau kalau kita kaji kehidupan barat, kehidupan yang moden, semuanya mengidolakan tokoh-tokoh uh, yang bukan Islam. Betul dan lebih lagi lebih teruk lagi selebriti-selebriti ni semua adalah selebriti yang yang bukan membawa manusia kepada jalan yang benar. Betul. Kebanyakan semua Songsang lah eh. Songsang. Kadang kadang terasa juga tau. Eh tahu. janganlah tak ada. Tidak tak ada betul-betul. Ya. Ini aku pun rasa <tuh> kadang bila yalah dah boleh jinak tapi tercuku hmm. minat rock band gini kan hmm. ah, suka tengok konser kan hmm. tapi bila dah dengar gini bagulah ada peringatan sikit eh. Hmm. jadi jangan tengok boleh lah jangan boleh lebih, -lebih je okay. minat boleh lah insyaAllah eh. hmm. Alik, eh betul minat tak? susah nak kita nak susah <coughs> nak ni pelan-pelan lah pelan-pelan kan nak, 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 nak. eliminate terus betul so, susah sikit lah okay, macam kau, kau kau pula minat apa adik? minat apa eh hmm. dulu aku suka ni lah gitar lah jadi aku hmm. pergi dolar ni slash Guns N' Roses. Oh, eh, sama, eh, sama, lah macam orang sebelah sama aku ni. Sama, yeah. sama lah eh. Sama Kita ha. sama tarikat tau. Lah, <laughs> <laughs> dia <laughs> dia <bantuk> lah, <laughs> Macam kuat connection <laughs> kita Oh, ni kau puji dia eh. Tadi kau ada gotok-gotok dia. Jadi kita boleh saling mengingati. Betul. Tapi ya. hmm. hmm. okay, Lik, tapi memang memang aku rasa walaupun macam mana kita suka pada genre-genre muzik ataupun idola-idola celebrity kita ni, Aku rasa tetap kita nak letakkan had. Betul. betul, betul had benar. dalam sudut apa tau. Janganlah melampaui batas. Betul. Macam tadi hmm. meng, apa hmm. mengatakan eh. Hmm. Jangan melampaui batas. Hmm. Dan ingatlah. Tokoh-tokoh yang lebih hmm. mulia daripada mereka. Betul. betul. Seperti malam ni kita akan. Uh, yeah. Mengupas. Seorang tokoh yang sangat mulia. Yeah. Al-Habib Salim. Al-Shatri. Uh, al, al Rahimahullah Ta'ala. InsyaAllah. Jadi sebagai mukadimah. Aku ingin tujukan. Uh, saya, saya ingin tujukan. Kepada Al-Fadhil Al-Mukarram Ustaz. Soalan yang sebagai umum lah. Apakah kelebihannya kita ini orang awam mengenal ciri-ciri pribadinya seorang tokoh ulama? Hmm, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ahli wa sahbihi wa sallam. <coughs> ah, terbatuk sikit lah. Sorry. Hmm. <laughs> tak apa. tak apa, tak apa. <laughs> okay, jadi apakah uh, kelebihan eh? Ataupun misalnya kata uh, manfaat bila kita mengenang dan juga kita mengenal tentang kelebihan yang ada pada seorang alim ataupun orang saleh ataupun orang-orang yang bertakwa orang-orang wara dan sebagainya itu disebutkan banyak oleh para ulama antara kalam yang memang selalu kita dengar <coughs> ataupun mungkin kita pernah dengar sebelum ini insyaallah in the dhikrus salihin tanzilur rahmah iaitu ketika kita mengingati orang-orang saleh siapakah orang-orang saleh Orang-orang salih itu adalah orang-orang yang melaksanakan hak-hak Allah, memenuhi hak-hak Allah dan juga memenuhi hak-hak hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak cuai di dalam melaksanakan perkara-perkara yang telah difardukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan juga tidak cuai dalam perkara-perkara yang berkait dengan manusia. Maka bila orang melaksanakan hak-hak Allah subhanahu wa ta'ala, memenuhi hak-hak Allah Subhanahu wa taala dan dengan hak-hak hamba Allah Subhanahu wa taala mereka dinamakan orang saleh. Jadi kata para ulama inda dzikrul salihin tanzilur rahmah iaitu bila disebut bila dibahaskan <coughs> bila dibaca manaqib ataupun sejarah baik bang panjang ataupun ringkas bila diterangkan nama satu-satu para ulama di dalam satu-satu majlis Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan rahmat Masyaallah. Ia ni, apakah rahmat tersebut? Jadi dalam kata para ulama, antara maksud daripada rahmat itu, turunnya ketenangan. Hmm. Turunnya peringatan. Turunnya kesedaran bagi seseorang itu untuk mengingati Allah Subhanahu SWT dan juga Rasul. Salam turunnya uh, kesedaran di dalam diri orang yang mengingati orang-orang soleh untuk dia beradab. Uh, dengan adab orang-orang soleh untuk dia mengikuti jejak langkah orang-orang saleh di dalam ilmu contohnya di dalam beramal contohnya di dalam takwa contohnya di dalam warak, contohnya di dalam takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Jadi Allah. itu yang dimaksudkan bila <tuh> nama orang-orang saleh itu disebut inda zikrus salihin tanzilur rahmah kata para ulama. Itu kalau orang-orang saleh itu bagaimana kalau disebut nama Rasulullah wasallam. Itu dalam satu-satu majlis <coughs> itu pasti banyak rahmat yang tidak terhitung. Hmm. Yang Allah Subhanahu Wa Taala akan turunkan. Masya-Allah. Macam sekarang ni Ustaz eh. Alhamdulillah oh. insya-Allah. <coughs> kita mengharapkan Amin. Insya rahmat itu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kita dapat rahmat tersebut insya-Allah. Amin. Amin. Amin bentuk rahmat ni ustaz. sikit-sikit eh. kita pun nak kupaskan sikit kan eh, sebelum kita masuk pada uh, topik atau soalan eh yang seterusnya. bentuk rahmat yang ustaz maksudkan uh, ustaz maksudkan dan ukilkan daripada apa kalam-kalam ulama kita. Hmm. Eh. Uh, adakah bentuk rahmat ini juga boleh kita pindahkan kepada anak isteri kita yang tak hadir? Nah. Hmm. ataupun Jadi... ma maaf ustaz <tuh> eh. ataupun bagi mereka yang sedang hmm. menonton sekarang hmm. secara online. Naam. Uh. Okey, jadi adakah rahmat yang turun itu uh, boleh dipindahkan ataupun yang lain Dapat yang menonton lah. contohnya mendapatkan manfaat dan sebagainya itu sudah tentu. Hmm. Itu sebab apa apa yang kita lihat, apa yang kita dengar. Kalau dia itu adalah satu perkara yang membawa kemanfaatan <tuh> dan juga ada kebaikan padanya. Itu insya-Allah dia tidak akan disia-siakan itu walaupun mana macam mana pun dia jauh sekalipun mungkin ada yang sedang dengar mungkin sedang nak tidur ataupun tengah terbaring misalnya kata di atas katil dan hmm. sebagainya ataupun ada yang sedang mengalami kesakitan misalnya kata dan sebagainya sedang hmm. dengar tak dapat dengar 100% tapi ada niat ada keinginan ada kecintaan walaupun sedikit hmm. untuk mendengar cerita-cerita orang-orang soleh dari insya-Allah dengan uh, niat tersebut uh, dengan Uh, niat yang baik itu Allah Subhanahu wa taala insyaallah akan menurunkan rahmat ataupun Allah Subhanahu wa taala akan rahmati orang tersebut atas perkara kebaikan yang dilakukan. Amin amin ya Allah Subhanahu. <coughs> Aku rasa ha. masyaallah lah siapa-siapa yang menonton pada malam ini live dan kita yang hadir di studio hadirkan kan, niat. Hadirkan niat kan, yang hmm. baik. Kerana jujur jujur aku cakap eh ini ini jujur ni bukan nak ini bukan nak berbual bahasa aku tengah live depan orang ramai ramai pun tak ramai lah kan yang menonton tapi 14000 14000 <laughs> alhamdulillah kan bukan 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 cakap ni kalam fadi orang cakap mana kalam fadi kalam kosong hmm. kan hmm. Jujur. kalam kalam fadi kalam fadi <coughs> mana <coughs> uh, bukan nak berbual kosong <coughs> di sini eh <coughs> kita sebenarnya kita ni bukanlah hamba-hamba yang banyak pahala ni hmm. jujur dan dan kita pun tahu diri kita ni banyak bergelumang dengan dosa. Benar. Dapatlah kalau kita dapat duduk dalam satu majlis ini yang mana Disebutnya ulama-ulama yang mulia ni, kan, dapat fahamkan orang punya jalan kehidupan mereka yang mulia. Dan sikit sebanyak pun alhamdulillah lah. Kalau itu Allah boleh kasihkan turungan rahmat sikit cebisan tu untuk kita, itu kalau Allah izinkan itu adalah uh, ada bahagian kita. Aku terima. Kan? Aku pun. Betul? Hmm. Kerana kita nak kejarkan pahala ni susah, bro. Betul, hmm. betul. Nak mengamal macam ulama, kaki sampai bengkak-bengkak kan tak mampu. Nak mengajar macam ulama kan S sampai lewat malam tak mampu. Kan? Kita, Tadi baru kita baca uh, bab apa tentang Imam Imam Nawawi ustaz eh? Hmm. Satu hari kurang-kurang 12 12 12 kitab dia baca. Satu Bukan baca. Ha satu dia kan? syarahkan dia dia Ulang. Dia, ulang, dia ulang, dia kaji. memperkuatkan dan, dan berbagai-bagai lah. Mana mendalami. Kita satu kitab satu minggu oh. je bro. Tapi aku pernah dengar ha. ini. macam uh, orang kata kan <coughs> untuk memahami uh, satu pelajaran tu lah. Hmm. Disuruh diulang-ulang-ulang. Jadi yang hmm. dah faham pun mengajar diulang-ulang-ulang dia pun hmm. akan benda tu akan melekat dekat dia ya, betul betul <coughs> ada pula aku dengar hmm apa dia apa bila dia mengajar satu kali hmm dia faham lain dia, dia ajar kali kedua hmm. dia punya fahaman makin lain makin mendalam makin lagi dua. mendalam eh hmm. ketiga kali lagi lain lagi Allah kasih. lagi ke, makin banyak makin lain lagi hmm. kefahaman yang dia dapatlah hmm. Masya masya-Allah dengan macam tu masya-Allah okey sekarang topik kita ni pasal satu tokoh ni kan Ha nah, betul. Masya-Allah. Pasal pasal podcast kat hari kan kita dah berbual kan. Hmm. Ha, pasal dia. Ha pasal Ustaz Hafiz ni dia banyak pengalaman tau. Dia betul. dia punya <laughs> dia punya pengorbanan dia travel hmm. demi ilmu kan. Masya-Allah. Ha orang-orang macam Allah aku alam. ni orang awam lah kan yang yang belajar sekejap on sekejap off kan. <laughs> Tapi kagum dengan cerita-cerita gini pasal hmm. pasal uh, kat luar sana dia orang belajar tu bukannya macam belajar dekat UK ke kat US semuanya ada hmm. Aa, tapi negeri tu macam serba kekurangan tapi kekurangan hmm. tu Ustaz adakah kekurangan tu nikmat bagi Ustaz kekurangan di sini maksudnya facilities lah facilities hmm. ke dari Mana? segi uh, keselesaan hmm. uh, keselesaan <coughs> tempat tinggal makanan uh, pakaian tak ada hmm. serba-serbi tak adalah tempat hmm. tu jadi hmm, ya. apa yang sebenarnya yang, yang yang nikmat tu bagi penuntut ilmu yang macam Ustaz yang Dulu pernah menjalani bus, kan? Masya Allah. perjalanan macam itu Itu yang kita nak tahu selalu hmm. Hmm. Jadi Alhamdulillah uh, Bila kita keluar ke luar negara untuk menuntut ilmu dan sebagainya Itu mungkin uh, beberapa perkara ataupun keistimewaan Yang mungkin bila kita pulang ke Singapura Ataupun bila kita dah kembali ke Singapura Itu tidak ada perkara tersebut telah hilang hmm. uh, Daripada kita Contohnya adalah menghadiri majlis-majlis orang-orang saleh ataupun orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala orang yang mana bila kita melihat wajahnya ataupun mukanya itu dapat mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala orang-orang yang mana bila kita lihat wajahnya itu melupakan kita niat ataupun azab untuk melakukan maksiat hmm. itu dengan melihat muka dia sahaja itu belum lagi mendengar kata-kata dia ataupun duduk belajar ilmu daripadanya Orang-orang yang mana bila dia mengajar itu Dia bukan hanya mengajar Menyampaikan ilmu sahaja Tapi dia mendidik Dia menasihati Jika kita melakukan satu satu perkara Yang tidak layak Orang-orang yang cek Ataupun dia akan pastikan Bahawa ilmu yang sudah kita perolehi Ilmu yang sudah kita belajar Walaupun contohnya seperti doa makan dan sebagainya Dia akan pastikan bahawa Kita mengamalkan ilmu tersebut Hmm. Walaupun kita sudah duduk lama, walaupun kadang umur kita itu sudah dewasa dan sebagainya Itu seperti seorang ayah ha, yang mendidik anak, ha, mengajarkan ilmu, memastikan bahawa anak murid dia beramal Memastikan bahawa anak murid dia itu salat, salat-salat sunat dan sebagainya hmm. ha, Jadi itu beberapa keistimewaan ataupun pengalaman yang baru ha, kita tidak dapat ketika kita berada di Singapura Itu kita dapat bila kita berada di luar Luar negara, jadi hmm. iaitu ilmu itu kita lihat bukan guru itu bukan hanya menyampaikan ilmu sahaja, tetapi guru juga mengajarkan kita adab. Guru yang memperkenalkan kita kepada Allah, menambahkan lagi rasa takut dalam diri kita itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu beberapa keistimewaan. Kalau misalnya kata dari segi pakaian, insya Allah mencukupi dari segi makanan walaupun ada kelainan dan sebagainya tak samalah hmm. kena nak dibandingkan dengan negara kita dengan luar negara dan sebagainya tapi itu satu pengorbanan bagi penuntut ilmu. Jadi penuntut ilmu itu <coughs> seperti mana yang disebutkan oleh para ulama kita dalam kitab-kitab besar ataupun kitab-kitab kecil ataupun kitab yang dinamakan ta'limu Ta ta'alim. Hmm. itu mesti kena ada pengorbanan. <coughs> dia mesti meninggalkan apa yang menjadi kebiasaan bagi dia untuk mendapatkan satu-satu mutiara. Kalau dia ingin mendapatkan satu-satu mutiara itu tapi dia tidak boleh membuat pengorbanan. Dia tak boleh misalnya kata meninggalkan ahli keluarganya ataupun perkara-perkara yang memang sudah dia terbiasa di negaranya itu maka tidak layak bagi dia itu untuk menuntut ilmu. itu dia tak akan mendapatkan mutiara tersebut. Jadi dalam menuntut ilmu ni mesti kena ada Ha, mesti kena ada pengorbanan dan pengorbanan, pengorbanan itu tak mengambil masa yang lama. Ha, dia cuma seketika waktu sahaja, ha, beberapa tahun sahaja kemudian dia akan kembali. Hmm. Jadi bila dia berada di sana dia akan memastikan bila dia memahami bahawa mutiara ini adalah mutiara yang sangat mahal dan tidak ha, semua orang itu mendapatkan apa yang dia dapat peluang. tidak melalui apa yang dia lalui dia akan menjadikan ini adalah satu peluang emas hmm. ha, bagi diri dia akan jid, dia akan usaha, dia akan berjuang sehabis-habisnya. Untuk apa? Untuk menuntut ilmu, menggali ilmu, meng berguru dengan guru-guru sekian dan sebagainya. Itu sebelum dia pulang ke negara ini insyaAllah. MasyaAllah. Sebab hmm. itu ada, ada satu phrase ni ya, mengatakan, <tuk> eh? experience is better than knowledge. Hmm. Kan? Ya. Agree ya? pengalaman itu lebih berharga daripada ilmu itu sendirilah. Kita boleh baca eh macam macam kononnya aku lah, tak pernah pergi kan suka baca pasal kononnya negeri-negeri Arab yang ustaz ni belajar kan. Baca research-research, tengok gambar kan. Kita tengok je, kita baca, kita tengok macam. Tapi eh orang yang pernah pergi sana tu lain dia punya pengalaman daripada dia tu macam mungkin satu Kenangan yang manis ya, aku rasa untuk orang right? banyak kenangan yang manis uh. juga banyak kenangan yang tidak dapat yang tidak dapat dilupakan pun hmm, ada, hmm. kerana dia dia tak semua yang manis yalah. dan ada yang pengorbanan yang betul ketara bagi tiap-tiap penuntut ilmu pun orang pun melaluinya juga yalah, aku rasa lah dan kesempitan yang mereka rasa yalah. tu mungkin khususnya bagi mereka yang menuntut ilmu. Maksud kesempitan di sini bukan maksudnya dalam segi fizikal eh. Kesempitan dalam segi kewangan. Hmm. Kesempitan dalam segi uh, masa. Masa, kan? masa tu aku rasa tak tak ada masalah. Hmm. Bila doang, bila penuntut ilmu bila kat bila kat luar negeri ni, dia tumpuan tu masa mereka harus menuntut ilmu. Kalau masa mereka tu benda yang lain, itu yeah. dah salah. <laughs> betul betul, betul <laughs> ustaz eh? <laughs> kan Bisa. kalau waktu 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 yang sudah di, di ditentukan untuk kita pergi belajar pergilah belajar mm. isikan waktu-waktu kita untuk bagi apa bagi mengisi pengajian dari pagi sehingga ke malam. Karena itu tujuan kita. Dan mm. Janganlah janganlah pergi tengok wayang. Mm. <laughs> janganlah pergi shopping center. Kan? Ha ni ni ini boleh berlaku juga. Aku mm. tak cakap wah aku mana punya terror mm. atau siapa-siapa pun mana bela terror tak ada ini boleh berlaku pada sesiapa pun hmm, betul. kan tapi masa macam tadi kau cakap masa kan it's not the essence is kesempitan yang mereka ada kat sana tu betul-betul hmm. ini, ini ini aku rasa kalau kewangan ke, kewangan kan? kesempitan tu memang real bro betul kan siapa hmm. nak support orang kat sana betul. kalau kalau family yang support alhamdulillah hmm. kan tapi kalau family family pun merasakan kesempitan hmm. Aku ada satu kawan juga dia dia belajar overseas kan di negeri negeri Middle East lah. Bapa dia buat teksi. Pagi petang siang malam kan dia drive teksi all the way setakat menyara anak dia pergi belajar. Oh, masya-Allah. Hmm. Pengorbanan seorang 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 bapa. Yeah. Kan aku rasa itu memang luar biasa, pahala luar biasa. besar. Masya-Allah. Ha masya-Allah. Tapi hmm. anak dia pun nak hidup dalam kesepitan juga kat sana. Kan hmm. ha, tak, tak mewah bukan mewah mana ha, lah. Mana boleh mewah hmm, bro. Itu, Betul tak? Hmm. Itu mungkin kita boleh share beberapa pengalaman lah hmm. bila dah disebut tentang kesempitan wang dan sebagainya. Dan hmm. dia alhamdulillah bila kita keluar ke luar negara itu kita melihat kadang kita merasa diri kita ini kesempitan wang dan sebagainya dan kita ada apa ada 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 perasaan lah dalam hmm. diri dan sebagainya untuk tidak menyusahkan ibu bapa dan sebagainya. Betul. Itu. Dan kita belanja tu bila belanja tu kita belanja. Sem, uh, kita belanja mana yang perlu hmm. Untuk dibelanjakan Kalau benda itu tidak perlu untuk dibelanjakan Maka kita save Tapi bila kita keluar negara ini Kita rasa kita susah Tapi kita akan melihat Orang-orang yang mana Teman-teman kita yang lebih susah ha, Keadaan mereka itu daripada Diri kita sendiri Jadi kita ada beberapa teman dulu ha, Waktu belajar itu di, Daripada Indonesia hmm. Mereka itu sebelum pergi Untuk menuntut ilmu di luar negara itu Itu ibu bapa sanggup gadaikan tanah Masya Allah. Gadaikan tanah itu semata-mata untuk apa? Semata-mata untuk uh, pastikan bahawa anak-anak mereka itu dapat uh, menuntut ilmu di luar negara Jadi Haji. kita bila melihat keadaan orang yang lebih susah, yang lebih akhir daripada kita, lebih miskin Contohnya keadaan hmm. ini itu tidak seperti kita Itu juga memberikan kita pelajaran Sehingga bila kita lihat orang-orang semacam ini Kegigihannya di dalam menuntut ilmu itu luar biasa Tinggi Kerana apa? Masya Allah. Kerana menghargai, hmm. Ha? menghargai usaha ibu bapa mereka. Itu tidak sedikit pun daripada masa-masa mereka itu dibuang, Masya itu dilepaskan Allah. ataupun dibuang pada perkara-perkara yang tidak mendatangkan apa, tidak mendatangkan manfaat. Ada satu kata-kata itu disebut dulu menjadi satu kata-kata yang dapat memotivasikan diri kita. Itu apa? Ada seorang Habib dia mengatakan bahawa itu ibu bapa kamu bersusah payah. Hmm. itu di luar ataupun di negara sendiri itu untuk menghantar wang kepada kamu untuk kamu belanja sedangkan keadaan kamu di sini Bersukaria tidak menuntut ilmu membuang masa dan sebagainya hmm. itu katanya itu setiap detik yang kamu buangkan pada perkara-perkara yang tidak patut itu umpama seperti kamu sudah menderhaka kepada ibu bapa kamu ya Allah ha, jadi itu Baiklah. seperti apa aa, dulu kita dengar benda ni ataupun aa, nasihat ini ya Bukan menjatuhkan Tapi menaikkan lagi Kita punya apa uh, Meningkatkan lagi Kita punya semangatlah. Uh, semangatlah Semangat lah Untuk menutup ilmu Dan berhati-hatilah hmm. Bila kita berada Di luar negara Dan kita uh, Mesti sedar uh, Tanggungjawab Yang akan kita bawa Nanti hmm. bila kita pulang Ke negara Masing-masing Masya Allah. Aku nak tanya soalan Cepo Mas lah oh, Malik hmm. And... Kat siapa? Kat Malik Dekat <laughs> okey Cepo Mas Cepo Mas Eh, Eric, ini, peluang kau untuk kecam dia. Uh, tadi Ustaz mengatakan, uh, seorang ibu dan menggadai tanah untuk menuntut ilmu. Sekarang aku tanya kau, kau mampu tak menggadai kau punya ibanes kau? dan <laughs> untuk pergi menuntut ilmu. Eh, nanti nanti. Dia tak mana ibanes, ibanes dia. So, Saya gigi, Gibson. Fender, Fender, Fender Gibson, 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 Gibson. Kau, uh, macam. Macam bro Aku Pada aku kan <laughs> ni live tau Live kau tak tipu orang tak tau Ini lah. <laughs> biar aku luahkan kan Pada aku kan Gitar tu bukan instrumen Masya Allah Dia macam Allah. Aku punya lim juga oh. Hmm, <laughs> Masya Allah Ini kalam tasawuf Masya Allah <laughs> Tak adalah Benda ni semua sementara je Betul betul, betul, Macam aku ni dah main gitar Umur pun dah meningkat hmm. Aku Aku tahu Aku sedar yang Sampai certain level aja kan hmm. Jadi aku tak ada kerja-kerja gila-gila sangat lah hmm. Siapa nak ambil gitar aku tu Try lah ambil kalau berani <laughs> <laughs> Bunyi dia macam nak kasih eh Tapi tak, tak nak <laughs> Masih pegang dia <ke, laughs> ya? <Mesti> ah, <pegang. laughs> Ni aku nak umumkan lah Ni aku dah cakap gini kan <laughs> Siapa yeah. yang nak gitar aku kan Kau dream on aja lah <laughs> kan? Mana <laughs> ada sedit <surat> A <laughs> uh, kan? okay. <laughs> Tapi kan Ustaz hmm. Macam uh, bagi aku kan okay, Aku but. macam bila aku dah start belajar ada tu banyak question mark tau hmm. Macam hmm. Eh, Ustaz ni belajar kat negeri mana Dia belajar macam mana hari pertama Dia kat kelas gitu eh? Jadi hmm. kadang dapat info lah Macam daripada Ustaz-Ustaz lain Macam uh, dulu Ustaz Fahmi kan, Dia pernah cerita Dalam satu alaqah dia Dia pernah kata apa uh, Dekat ya, dekat tempat yang dia belajar ni hmm. lah kan Boleh cakap hmm. lah, Ustaz? Hmm. Hadramot lah ha, Cakap dia, kan Hadramot Tarim dekat, dekat, dekat rubat ni kan di rubat Tarim 6 Dia bilang sana semut dia besar-besar Oh. Uh, ha, hmm. ah, jadi kalau tak kena gigit dengan semua ni dia bilang kira macam bukan Haji. kat tarim Ha, lah. hmm. ah. jadi kata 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 gini aku macam jadi benda ni bagus ke tak bagus? <laughs> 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 tapi lama-lama kita macam rasa macam itu pijat bro. Tak dia kata semot Semot, semot Okey eh? ustaz tahu lah ustaz agak dah tu tak eh? apa. Okey tu oh, tu bab Dah tu boleh lama-lama kita tanya kan. Hmm. Ada members yang pernah pergi uh, apa namanya Daura. Daura. Daura, Daura. Dari, hmm. hari kan. Hmm. Dia orang dapat peluang untuk ziarah budak-budak rubat ni. Hmm. Dah tu dia kata boleh dia orang masuk bilik student ni je kan. Dia orang terus macam macam insaf ah. Hmm. Pasal apa? Dia orang tak expect ah. Kita kan kita NS bed kita tu teruk sangat kan. Hmm. Keadaan dia orang tu lagi macam tak ada Kelengkapan tu tak ada betul. lah. Betul. Ha, nah, betul. Macam bilik tu kecil. Haan, hmm. Duduk 3-4 orang Tak tahu lah ni Mungkin kita boleh tanya ustaz lah Ustaz yang Yang, yang, yang go through all this hmm. Jadi cerita-cerita ni Mungkin bukan aku seorang nak dengar Orang-orang hmm. kat luar ni pun Mungkin so, menjadi satu motivasi Aku Aku kongsi sikit boleh tak? Boleh, ya? boleh, boleh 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 sikit, ya? Aku okay lah, Aku bukan nak buka Aku bukan nak cerita secara terbuka Tapi pasal kita Membahas tentang kelebihan ilmu Dan ulama' di sini Bagi mereka yang sebagian Sebagian mungkin dah tahulah Aku pernah Pernah pergi ke negeri Tarim hmm. kan untuk mendapatkan barakah di sana hmm. kan tapi tak taklah macam yang lain-lain yang bertungkus lumus yang berjuang kan dalam hmm. dalam perjuangan ilmu uh, aku pernah ziarah pernah ziarah apa Rubat Tarim oh pernah ziarah pelajar-pelajar Rubat Singapura hmm. kan ketika itu dan uh, aku selalu selalu uh, kalau kalau bagi yang bagi yang mereka yang sedang menonton eh saya selalu kan uh, apa uh, menziarahi Ustaz Yaseh hmm. dan Ustaz Nur Rafiq. kerana mereka duduk, duduk satu bilik. Oh okey. Bilik dia memang betul. Aku aku agree hmm. dengan kau jad. Aku tengok bilik orang aku insaf. Hmm. Mana aku ni mewah, mereka hidup dalam kesempitan. Tapi walau macam mana pun orang happy. Ayuh. Masya Allah, aku, aku cakap dengan kau jad. Aku masuk itu bilik, Diorang orang senyum Diorang dekat ketawa Diorang punya menyambut aku. Macam seolah-olah rumah besar tau. Sebab bilik kecil. Silur-silur Babe duduk, duduk. Silur-silur antara apa nak kopi nanti ustaz ya. Ustaz ya dia bawa keluar dia punya stove. Dia masak kopi, masya-Allah. Luar biasa. Seolah-olah macam macam benda yang sempit ni, bilik yang sempit, bilik yang dikerumun dengan banyak kitab. Kan? daripada daripada bawah bawah chef yang bawah sampai ke atas sampai ceiling hmm. Sampai ada kita bro okey ha ini gambaran aku nak berikan kepada pendengar dan juga penonton masa ha. so, aku nampak juga gambar dua orang tu ha. memang masyaallah ah ha. that's real so dah sampai ceiling tapi dia orang relax happy macam seolah life goes on inilah syurga nikmat bagi, bagiku kat sini ha itu eh, Close, I, eh? aku, selalu, itu aku selalu aku selalu aku selalu doa kan kalau aku pun dapat macam keberkatan benda macam inilah. Amin, InsyaAllah allah amin. Aku nak ada aku, amin. Amin. aku apa tahu? Aku ni tak serba lengkap. Hmm. Tapi, dia, lah, tapi lah, aku dia. nak apa dapat kesyukuran tu sentiasa. Ha. Kita tak perlu ada semua yang orang ada, hmm. tapi aku nak rasa aku ni sebercukup cukup Betul. Betul. Tapi padahal, tak, padahal pada pada hmm. hakikatnya kita ni dah melebih dah betul. -tul. Hmm. Betul tak? Hmm. Tapi pada pada pendapat aku apa yang aku pelajari bila aku nampak pelajar-pelajar uh, rubat dan alhamdulillah malam ni kita nak bahaskan seorang ulama yang pengasas mudir prinsipal. mudir mana prinsipal dalam bahasa mm -hmm. Melayu kita Prinsipal kan ataupun mudir ketua bagi bagi madrasah ini ataupun uh, rubat tarim dia namakan sebagai rubat tarim mm -hmm. tempat pengajian di Hadramaut di, di kota Tarim kan? al alim al-alamah iaitu al apa al-Al uh, al Habib uh, Salim Asyathri rahimahullahu taala dia pengasas ini baru kita nampak Baru kita dengar cerita Anak-anak murid dia bro Yalah Subhanallah Betul And, Ini Malam ni malam yang special Jadi memang cantik lah Kita mulakan hmm. dengan Pengorbanan Anak-anak muridnya okay. Kita akan terus Ke topik Habib Salim ni eh yeah. Tapi aku nak <laughs> selit ni satu ni tau Sila bro Belum ada Memang tak ada rezeki lah pada aku oh. Masalah ada Satu tahun tu Sebelum Aronnya meninggal Habib Salim Dia dekat salim. Indonesia Kita dapat kabar Yang dia akan sampai ke Singapura hmm. ah, Aku ah, betul yes, yes, excited yes, yes. Aku hmm. betul excited Nak jumpa orang ni lah kan hmm. Tapi Oleh kerana dia Dalam kesihatan dia tu Tak tak membenarkan hmm. sangat hmm. Jadi dia Make decision to go back Yes Dari, So hmm. tak adalah rezeki Nak jumpa dia Tahun berapa tu eh uh, Berapa tahun yang lalu Zah, eh? Berapa tahun yang lalu <tuk> Tapi okey lah Kita dapat percikkan Daripada Ustaz Hafiz hmm. Hafiz Bagi, bagi mereka yang tidak mengenal siapakah Habib uh, Salim Ashatri Saya ada sediakan gambar di sini eh Sedikit untuk kita so, renungkan So, so diorang dah nampak ni eh uh, Ni gambar-gambar hmm. Ini, ini uh, Abid Salim bin Ustaz uh, Abid Salim, bin Abdullah. Abid Salim bin Abdullah, uh, Abdullah. Salim bin Abdullah Ashatri hmm. Bolehlah uh, Penonton dan pendengar uh, Google dia and, Memang memang boleh di Google and, InsyaAllah Banyak gambar-gambar beliau dan Banyak Kisah-kisah uh, beliau Tapi insyaAllah Kita ingin mendengarkan Sendiri uh, Langsung daripada uh, uh, Al-Fadil Ustaz kita uh, uh, Sedikit sebanyak kan, Daripada pengorbanan beliau Cara beliau Mulakan uh, Kehidupan beliau Dalam menuntut ilmu ini Boleh kan? tak aku tanya Ustaz Hafiz Soalan hmm. pertama hmm. ni Sila bro hmm. okay, Go. Ustaz <laughs> Saya nak dengar Betul-betul daripada Ustaz ni uh. hmm. Hari pertama Ustaz Kena jejak kaki ke rubat uh. Dan hari pertama hmm. Macam mana dia menyambut Ustaz Damn. Hmm, uh, Masya Allah <laughs> Baik ya soalan ni eh? Masya, Allah, uh, Masya Allah Apa yang Fakir dapat ingat Itu masa awal Ataupun pertama sekali eh, Menjejakkan kaki di rubat Itu tak, kalau tak silap Itu dalam bulan Rabi awal Tahun berapa? Allah. Tahun berapa? Tahun 2017 Awal lah Eh, eh 2007 2007, 25, 2007. Ha, 2017 pula Tahun 2007 lah 2007 uh, Hari Eh, tahun saya uh, bernikah bernikah <laughs> masyaallah Allah. <laughs> ha, jadi 2000 apa yang saya ingat 2007 tu awal bulan Rabiul Awal kalau tak silap bulan hmm. Rabiul Awal bulan Maulid hmm. jadi ada beberapa majlis lah Maulid jadi awal itu malam itu taklah tak silap malam Jumaat yang mana oh. diadakan madras atau pun diadakan rohalah di ribat Masya itu Allah. sendiri jadi masa tu Al Habib waktu kita baru masuk So, baru kita masuk dengan teman-teman Baru pertama kali masuk ke dalam rubat dia tu Jadi uh, Al-Habib tu daripada masjid lah daripada Masjid hmm. Itu yang ada bersebelahan dengan rubat Itu sedang berjalan Waktu tu, dia Masih sihat lagi Masih lah. sihat lagi hmm. boleh berjalan Jadi uh, Tapi menggunakan apa Tongkat, Tongkat. lah Jadi hmm. dia jalan nak menuju ke mana uh, Ke rubat tarim lah uh, Masa tu Jadi dia nampak Pelajar-pelajar ha, barulah. Jadi dua kami, iaitu saya dan juga seorang teman. Lalu diperkenalkan oleh seorang teman lagi. Itu bahawa kami adalah pelajar baru dan sebagainya. Ha, lalu dia bertanya, apa khabar? Selamat datang ke Kota Tarim dan sebagainya. Kemudian dia tanya adakah kedua-dua ni dapat berbahasa Arab ataupun tidak. Jadi, Alhamdulillah, kita jawab macam biasa dan sebagainya. Kemudian pada keesokan hari, itu kalau tak silap selepas... Jumaat ataupun selepas solat Jumaat eh, kalau tak silap uh, hari Sabtu ataupun hari Jumaat lah saya tak ingat hmm. walhasil kita itu diundang pelajar-pelajar uh, baru daripada Indonesia, Malaysia dan juga daripada Singapura dan juga beberapa negara yang lain itu diundang ke rumah dia Masya uh, Allah. diundang dapat undangan khusus untuk kita makan petang uh, bersama Masya jadi Pak situ berlaku apa sesi perkenalan dan sebagainya Alhamdulillah hmm. Ajib. Maknanya Ustaz eh? uh, Maknanya so... makan tu penting <laughs> Habis tahu tak <tahu>, Habis tahu <laughs> makan tu penting kan? Ah. Ini strategi Then... Anak murid aku Kasih makan <laughs> so. uh, Kasih sedap sedap dulu <laughs> Cinta pertama Kasih kenyang <laughs> Eh mungkin eh mungkin eh betul betul, betul, betul kita betul. tahu betul betul. <laughs> Kebaik pasal lebih baik lah. Tapi <laughs> apa yang saya dapat uh, apa fahamkan di sini Ustaz eh? Kalau uh, daripada peristiwa ustaz ataupun experience ustaz eh uh, pengalaman ustaz uh, duduk makan sesi uh, pengenalan eh, dalam dalam sesi pengenalan tu dihidangkan makan subhanallah ni luar biasa tau ini mana seorang ulama seorang guru kan, dia meletakkan usaha untuk me, apa uh, apa to make sure and to ensure anak murid dia ni semua dalam keadaan yang baik Astaga. Impression first tu Lagi Ini baik. bukan Aku rasa bukan buat-buat ini, ini pasal Betul Jalan mereka Kan hmm. Mereka ni Seorang musafir jauh Paling pertama sekali We need to get them To settle down first hmm. Hmm. Betul tak betul. Kasih, kasih mereka Pengalaman First few days tu Pengalaman yang baik dan Makan yang baik Macam kau cakap Kan Lepas tu Pengenalan Itu paling penting Ustaz eh hmm. Bagi seorang hmm. guru Ta'aruf Ta'aruf Tu tak Lik? Hmm. Macam macam kita pergi jemaah-jemaah kat masjid pun dorang, dorang mengamalkan ini uh, amalan ta'aruf hmm. dan saling mengenal jemaah yang lain. Sejak-sejak. Ha. Ta'aruf ni apa? Ah, ha, kita okay, ta'aruf apa Lik. Lik? Tak tahu ni tahu ni Perkenalan lah perkenalan, perkenalan eh, perkenalan, eh? Ha, perkenalan. Kalau lelaki yang bombang boleh lelik ha? cara... Lelaki <laughs> yang bombang boleh lelik <laughs> Tak boleh <laughs> Cara dia bombang Macam lama kat sana <laughs> <laughs> Sana aja sana sana. Sana. sana sana Di sana Di sana ha. Di sinun <laughs> Jadi memang betul right? lah Memang betul lah right? hmm. Saya rasa itu usaha mereka Untuk uh, To reach out To anak murid And, Subhanallah hmm. Jadi ini satu Saya rasa uh, satu Uh, sentuhan yang special daripada ulama-ulama seperti Tapi betul ustaz uh, hmm. ni aku nak share sikit pengalaman hmm. aku. Eh, pengalaman aku. Aku ada pengalaman boleh. Eh, jangan, jangan ingatkan aku Agus. tak ada pengalaman eh. Alhamdulillah. Saya <laughs> sana juga eh. Aku di situ. <laughs> situ. <laughs> tak ini okey, ini uh, halakah pertama dengan Masjid Galit. Masya-Allah. Jadi guru-guru Masya aku semua daripada alhamdulillah eh, semua daripada Rubat Tarim. Pada Rubat Tarim. Darubat tarim Terus allah Terus satu ni uh, ustaz Hezaykel Jadi kita pergi kelas tu Tukar-tukar uh, lah Daripada kelas fik Pergi ke kelas uh, Tauhid Tauhid hmm. kan hmm. Jadi Ustaz Aizaka pun Kali pertama Kena aku berpan, uh, ber, uh Hadir kat uh, Kelas dia hmm. Jadi dia duduk dia Orang dia orang dia ni Suara lembut Ustaz Aizaka hmm. Lah, hmm. Ustaz hmm. Hafiz hmm. Kenal hmm. Jadi Bila dia Duduk je Tendek pun kain Aku pun kain hmm. Aku oh. dah macam habai Full, oh. full you lah <laughs> full you. you. Aku yeah. dah, yeah. dah yeah. macam yeah. habai Betul-betul uh, Eh <laughs> macam, <laughs> lah, macam <laughs> kadam Salah Jadi aku duduk kan kita duduk ni biasalah duduk di di dewan hmm. kan hmm. jadi ustaz Azkar dengan suara dia yang lembut pelan kan dia macam cakap sesuatu lah jadi tempat mesti tu macam bising hmm. tak dengar sangat jadi lepas tu dia kuatkan sikit lah suara dia tapi tak tak bukanlah peki-peki hmm. dia cuma cakap apa tahu ini pada aku macam satu tarbiah agaknya hmm. daripada Saya. guru hmm. sampai ke dia dan dia pun melaksanakan kat kita hmm. dia kata kalau aku boleh recall lah eh. hmm. dia kata ah, waktu Rasulullah kondak halakah hmm. kan jaraknya lutut Rasulullah dengan sahabat dia bilang sebegini je Masya Allah Ma begini maksudnya sejeng, sejengkal ke ha, dia bilang dia tunjuk distance dia tu je and kau tahu tak automatically kelas aku ni semua dekat pergi kat dia hmm. automatically tau Masya Allah kita macam macam terus duduk ni tu dia senyum aku terus macam rasa macam eh pada aku is a magical moment sampai sekarang aku masih ingat nikmat peristiwa lah. ni nikmat hmm. macam macam kata-kata tu satu kali je dia cakap hmm. Semua terus macam automatiklah oh, kan, eh. Dengar eh oh, Rasulullah macam ni sahabat hmm. macam ni kita berikut. Hmm. Ha, itu pada aku macam masya-Allah. Best moment ni uh. kenangan. Oh masya-Allah. So, ya, okay. Satu perkara yang saya rasa ustaz eh uh, yang saya ingin juga tanya kepada al fadil Al-Mukarram Mustaz kita. Uh, tentang kelebihannya Habib Salim ini kan. Mungkin mungkin banyak lagi kita dengar cerita-cerita tentang uh, mengenai Habib uh, Habib Salim kan. Asyati Rahimahullah Ta'ala um, Tapi pada pendapat Ustaz sendiri secara peribadi Apa kan, Apakah Perkara yang sangat tertarik hati sendiri eh, Dalam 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 dirinya Ustaz Abdul Hafiz Kepada seorang tokoh ulama Seperti Habib Salim Asyatri ini nah, Pertama-tama boleh kita katakan uh, Antara perkara lah uh, Yang mana kita lihat bila lihat hal, hal Habib Salim Syatiri rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi fi bi dara ini amin, amin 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 pertama sekali adalah ilmu lah ilmu yang ada pada Habib Salim itu bila kita lihat uh, ketika dia itu menyampaikan ilmu uh, hubungannya dengan ilmu itu sendiri kemudian hubungannya dengan guru-gurunya kemudian hubungannya dengan kitab-kitab uh, yang dia miliki dan sebagainya itu sangat luar biasa. Ha, sehingga kan kita boleh lihat perkara-perkara, banyak perkara-perkara yang menakjubkan yang dapat kita lihat. Antaranya adalah bila dia itu menyampaikan ilmu, dia mensyarahkan satu-satu ilmu. Dan masa dia menyampaikan satu-satu ilmu tu bukan 40 minit ataupun satu jam. Kadang lebih daripada dua jam. Ha, sehingga tiga jam dan sebagainya itu. Itu dia boleh syarahkan satu-satu uh, tajuk. Ha, kalau diberikan contohnya tajuk kata tentang air contohnya hmm. ha, Ataupun yang berkait dengan ilmu fiqih Ataupun ilmu tafsir Ataupun ilmu tauhid Ataupun fadailul amal dan sebagainya itu Dia dapat mensyarahkan dengan luas Tanpa perlu untuk dia buka kitab Jadi kadang kitab itu tidak ada di depannya ha, Kitab itu tidak ada di depannya Tetapi dia boleh uh, sampaikan Apa-apa yang ada di dalam kitab Sehingga kan kita yang pegang kitab ini bila kita yang pegang kitab kita melihat apa yang dia sampaikan itu ada. Ada dalam kitab kita kadang beberapa fawaid ataupun faedah-faedah yang dia sampaikan tu memang tidak ada dalam kitab dalam kitab kita dengan dia tak menggunakan apa-apa rujukan dan sebagainya semuanya datang daripada daripada apa daripada dia sendirilah tanpa ada kitab dibuka di depannya dia cukup dengan mendengar apa yang dibaca di depannya lalu dia mencarahkan uh, ha, perkara tersebut. Ha, ha. Yang lebih menajukkan lagi kita membuatkan perbuatan itu ataupun apa yang kita lihat tu membuatkan kita terfikir-fikir itu bila masanya ataupun bila waktu yang dia berwajah ah, hmm. atau dia ulang kaji. Ha, sedangkan kita tahu ha, bagaimana ibadahnya Bagaimana dia punya mujahadahnya dalam melaksanakan ibadah dia Ada majlis-majlis yang lain Ada undangan-undangan yang lain itu kadang balik rumah, kadang lambat dan sebagainya. Seperti mana dia punya pembantu beritahu kita. Baik. Hmm. Jadi kadang tidurnya itu lewat dan sebagainya kemudian bangun lagi sebelum subuh dalam satu jam setengah ataupun dua jam sebelum subuh sudah bangun Masya diserikan Allah. malamnya itu dengan ibadah, dengan wirid, dengan zikir, dengan istighfar dan sebagainya lepas zuhur ada wirid tertentu kemudian sarapan kemudian ada orang datang baca kitab. Jadi yang lebih menakjubkan buat kita terfikir-fikir bila dia ulang kaji bila dia masuk dia punya library dan sebagainya dia buka kitab-kitab hmm. jadi seperti 10 kitab contohnya dalam satu ayat ataupun dua ayat dalam ilmu tafsir itu rujukannya itu seperti 10 ataupun lebih daripada 10 kitab itu dapat disampaikan ha, di dalam Ayo satu majlis. dan ini uh, bertepatan dengan apa yang disebutkan oleh alimah Al Masha'atibih itu kalau kita baca kitab al-muwafaqat itu adalah antara faedah yang terbesar bila seorang murid itu dia datang dia menuntut ilmu daripada seorang guru, itu duduk di hadapan guru, kemudian menuntut ilmu daripada seorang guru. Guru ni antara faedahnya ni adalah dia mentalkhiskan bagi kita, dia meringkaskan. Ha bagi kita daripada rujukan-rujukan yang dia baca. Hmm. Taib, dia mentalkhiskan, dia memudahkan, kemudian dia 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 dia, dia Meringkaskan kemudian dia hmm. gunakan ibarat-ibarat yang mudah bagi murid itu untuk difaham difahami ataupun Masya Allah. untuk mudah difahamilah ibarat-ibarat ha, tersebut. Ini adalah perkara antara perkara-perkara yang ha, menajukkan. Kemudian, antara perkara yang kita lihat kelebihan yang ada adalah pada akhlak. Hmm. Tadi dalam contohnya dalam memberi makan. Bila kita datang ke rumahnya itu pada pertama kali jumpa itu ha, memberi makan dengan jamuan, memberi jamuan yang besar masya-Allah. Ha, hmm. Padahal kita ni tak tak ada apa-apalah. Insa kalau sahlah dinamakan kita ni murid ya. Eh. Hmm. Tak tahu lagi itu pangkat murid itu dapat atau belum tidak. Ha, kalau sah lah ha, dinamakan kita itu murid, hmm. ha, maka kita bersyukur kepada allah SWT. Kalau tak sah, tak pas lagi kita jadi murid. Ha, kita berharap dengan kita lihat wajahnya kita dapatlah tembias sedikitlah ha, daripada dia dan sebagainya. Taib ha, kemudian ha, bila kita hadir tu kan dia berikan jamuan hmm. dan bila dia berikan jamuan itu dia berikan jamuan bukan jamuan orang arab. Ajib Jamuan oh, yang diberikan itu Jamuan Mengikut selera Orang-orang Nusantara -orang Oh Masya Allah Warnanya oh, dia Very teliti oh. ha. Ha. Jadi Tamu yang dia datang Masya itu, Allah uh, Tamu yang datang Bila datang duduk itu dia akan lihat, dia akan pastikan daripada mana tabung tu datang. Wow, Taib, biasa. Jadi daripada mana tabung tu datang, dia akan disediakan lah keropok, kemudian nasi. Misyak kata memang ada nasi hmm. tak disediakan roti, disediakan nasi, kemudian ayam, kemudian ada beberapa kuah sikit dan sebagainya. Hmm. Jadi walaupun tak sama dengan selera kita, tapi dekat ah ha, dengan selera orang yang dia nak jah, jamu. dia nak jamu dan sebagainya. Jadi itu yang saya lihat, itu ikutnya pada sunnah Nabi SAW. Kemudian bila dia berbicara dengan lemah-lembut dan sebagainya, itu jarang melihat dia itu dalam keadaan marah dan sebagainya. Walaupun kadang ada sebahagian daripada murid-murid kadang melakukan perkara-perkara yang uh, tidak elok dan sebagainya, hmm. lalu dinasihati seperti seorang ayah. Uh, itu menasihati anaknya yang kecil. Dan pernah hmm. sekali misalnya kata, dia di antara adatnya itu dia akan sediakan beberapa gula-gula. Itu di dalam hmm. kereta ni dan sebagainya. Itu kalau melihat anak-anak kecil bermainan di tepi jalan dan sebagainya, disuruh pemandunya itu untuk, untuk uh, berhenti sekejap dan dia akan berikan gula-gula, berikan duit hmm. uh, kepada uh, kepada anak-anak kecil dan sebagainya. Itu antara perkara-perkara akhlak uh, di dalam uh, memberikan, menunjukkan kasih sayangnya. Uh, itu kepada orang yang lebih kecil, usia orang yang lebih memerlukan dan sebagainya. Masya Allah. Allah. Mana dia ambil berat eh. Ya, dia mana teliti tu diambil berat dan eh dan itu juga hmm. adalah sunnah ustaz eh nah itu hmm. adalah sunnah itu jabrul khatir nama dia hmm. jabrul khatir ni apa kita uh, kita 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 apa eh kita kata macam mana keinginan orang ini dia menghilangkan kerisauan uh, dia menghilangkan kerisauan dia hmm. uh, ataupun mengurangkan lagi kesedihan dia dan sebagainya itu jabrul kha itu jabrul khatir hmm. uh, itu adalah antara sunnah yang mungkin mahjur ataupun yang jarang Ha, untuk dilihat ataupun pun jarang kita uh, Jarang dilakukan lah uh, Khususnya pada uh, Khususnya pada zaman Zaman ini Dan Masya aku Allah. pun perasan ya, Ulama-ulama uh, yang daripada Hadramon Hadramon orang sangat teliti Pada satu sunnah Ustaz, Yang nak perhatikan hmm. Sampai Dapatlah kita Pastikan lah hmm. Cuma saya nak pastikan lagi Hmm Orang punya amalan tentang siwak tu, Zain. Oh, dahsyat. Oh, Dulu saya tak tahu siwak hmm. tu apa. Zat. Tahu lah hmm. pergi Mekah macam... Pertama stand saya anak try dekat Madinah. Hmm. Pakai macam, eh rasa dia... Bukan hmm. rasa jijik, tidak. Maksud hmm. anak macam anak tak pernah rasa benda ni. Macam, tak oh, biasa lah. Itu, tak itu, tak itu ya. salah tu. Itu bukan siwak. Itu drumstick. Kalau <laughs> drumstick, <laughs> <laughs> terus. Haa, jadi, itu peristiwa pertama. Jadi, dah pakai tu macam... Aku excited. Memang aku beli. Jadi, itu aku pakai kan. Jadi, lepas <laughs> tu dah terus stop. Tapi, bila dah dapat duduk belajar dengan uh, student asatiza daripada Hadramaut ni semua kan. Hmm. Aku notice diorang yang banyak establish. Betul. Diorang yang banyak establish tentang siwa ni. Jadi hmm. kita dapat manfaat lah. Oh macam gini, macam gini rupanya. Luar biasa. Masya Allah. Jadi diorang tu kat sana Ustaz memang benda ni dijaga sangat Ustaz. Memang satu sunnah yang sudah menjadi kebiasaan. Hmm. sehingga kan kalau misalnya kata seorang tu dia melaksanakan solat tapi dia tak ada bawa siwak itu seperti satu perkara yang ganjil asyarakat. Oh, asyarakat. Dia akan rasa misalnya kata macam tak ada yang tak kena Hmm. Walaupun kadang sunnah ini dilihat sunnah yang kecil. Hmm. tapi besar dia punya dan juga kelebihan bila orang menggunakan siwak selain dia itu daripada sunnah. dia menyucikan mulut kemudian mendatangkan keredhaan Hmm. Allah Subhanahu wa taala dan ada beberapa faedah-faedah yang lain. Masya Sehingga Allah. disebutkan ada 70 faedah dalam menggunakan siwak. Masya-Allah. Dulu kan eh, tapi ni aku pernah experience kan bila dah dulu belajar aku rajin juga kat siwak kat rumah kan. Ni hmm. terus tiba-tiba stop ah. Tapi insya-Allah ni aku nekat aku Masha ber, ber, apa berhajat lah, eh. Nak nak Masha beli Allah. satu Amin. kat rumah, at least kat Amin. rumah tu aku nak amalkan. Tapi Amin. kau nekatkan lagi jat. Belikan untuk main mem members juga <laughs> Siwa <tuh>, InsyaAllah insya Jangan insya uh, <tuh>, Kadang benda-benda kecil Pala dia banyak Betul Betul Dulu jali, Dulu, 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 dulu start kan kalau terawih kan yeah. Jadi boleh selalu bawa kan Jadi kita Banyak rakat kan eh. Setiap rakat tu orang nak pakai Bo Boleh Boleh, boleh. Insya insyaallah. Insya setiap rakat Ya yeah. yeah. Berkat Setiap ni Setiap ah? dua rakan lah. Setiap ah. dua Setiap dua rakaat lah. Setiap dua rakaat Setiap dua rakaat tak, tak boleh ah lah. <laughs> setiap dua <laughs> Setiap dua kali. Uh. Setiap kali. Setiap set. Ah. <laughs> hey, okay. Satu hari eh. Kita turun uh, studio eh. Sebelum kita start. Uh, sahabat, -sahabat semua ramai-ramai siwak. Macam, ah, betul, betul, Tengah, tengah podcast. tapi aku. Aku doubt lah. Aku ada keraguan lah. Itu, itu anak Eric People. Dia nak, hmm. dia nak siwak. Aku eh. aku tahu dia boleh pakai. Cuma aku takut dia teluk macam ni sos. Tak ada. Pasal tu Eric People. Dia jaga image. Oh. Siwak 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 dia tak main yeah, lah. Okay, Kita pakai siwak, dia pakai uh. lipstick. <laughs> <laughs> okey okey. Jadi saya uh, saya nak continue saya. Saya nak teruskan eh, dengan uh, apa, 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 apa apa, penanyaan tentang tokoh uh, yang mulia ini itu uh, Al Habib Salim Masyaallah rahimahullahu taala. <coughs> Tadi kita dah mendengarkan eh, uh, apa yang buat ustaz Abdul Hafiz sendiri tertarik hati dengan dengan seorang tokoh yang mulia, ulama yang mulia itu Habib Salim. Dari uh, daripada pendapat daripada, daripada apa yang ustaz uh, dapat fahamkan ataupun saksikan dan dengarkan daripada pengalaman ustaz dan di di tarium Audral Mount. Apa yang buat dia ni special ustaz? Perjuangan dia dalam menyampaikan ilmu ke, perjuangan dia dalam menuntut ilmu ke, waktu dia muda ke, ataupun keseluruhannya sebagai seorang ulama. Apa yang buat dia sangat, sangat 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 istimewa sekali di kalangan masyarakat Islam seluruh dunia. Hmm. Uh, itu mungkin boleh kita kembali lah di dalam sejarah ataupun kisah kehidupan. Hmm. Uh, Al Habib Sayyid Salim bin Abdullah bin Umar Rasyid itu sejak dia daripada kecil lagi. Hmm. Itu dia mendapat nazrah ataupun dia mendapat uh, pandangan ya Pandang. lah, hmm. daripada guru-gurunya, daripada ayahnya itu sendiri adalah seorang Syaikhul Islam. Ulama besar ha, di negeri Tarim dikenali ha, dengan seorang ulama yang saleh, yang wara, yang bertakwa. Itu sehingga kan uh, dikatakan itu pada zaman Habib Abdullah Syatiri ayah kepada Habib Salim itu yang belajar uh, bersamanya itu itu hampir 13,000 orang itu menjadi orang alim. Masya ha, penuntut ilmu 13,000. 13 13,000. 13,000. Uh, itu pada zamannya Habib Abdullah itu Habib Abdullah bin Umar Syatiri bila Masya dia Allah. itu. Uh, menjadi uh, tenaga uh, pengajar yang utama di di Ribat itulah hmm. dikatakan 13000 uh, orang alim uh, di antara mereka itu jadi alim kemudian jadi qadi jadi mufti mana bawa asuhannya uh, uh, dibawa asuhannya subhanallah uh, yang datang daripada pelbagai uh, negara lah waktu itu jadi dia mendapat didikan dia mendapat doa itu sendiri daripada ayahnya yang soleh Dia juga ulama-ulama yang ada pada ketika itu hmm. yang dikenali dengan waraknya mereka, sifat taqwa mereka, kesolehan mereka sehingga ada ulama yang uh, mendoakan perkara-perkara uh, yang baiklah untuk hmm. dia. Al Habib Salim ini dia dan dia kelak nanti akan menjadi uh, sultanul Al alim. Itu akan menjadi rajanya ilmu uh, Masya dan Allah. juga para ulama. Itu sudah Uh, di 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 doakan oleh para ulama. Jadi kita lihat siapa guru-gurunya, iaitu hmm. guru-gurunya yang mendoakan kebaikan untuknya itu sejak ni ni daripada dia kecil. Baik dan dia bila dia kecil hmm. itu bila dia menuntut ilmu dia duduk bersama orang-orang yang besar. Maksud orang-orang besar orang yang mempunyai sini. Uh, sini bukan sini tapi kelebihan ilmu, kelebihan oh. amal, kelebi kelebihan ibadah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana para ulama mengatakan tidak seseorang itu duduk dengan orang-orang besar dengan akabir kecuali dia itu akan menjadi orang-orang yang besar. Masya Allah. Dia akan menjadi orang-orang besar. Jadi Al Habib ini dia mendapat didikan langsung daripada teman-teman ayahnya guru-guru yang besar seperti Al Habib Ali bin Syihab Al Habib Jaafar bin Ahmad Al Idrus ayah Masya kepada Allah. Al Habib Abu Ali Batupahat. Al Habib Jaafar bin Ahmad Al Idrus dan lain dan beberapa tokoh-tokoh ulama yang lain. Itu sehingga bila dia sudah dewasa sedikit sudah remaja itu dia menyambung pelajarannya itu ke mana ke Mekah dan menuntut ilmu secara khusus bersama Said Alawi Al Maliki ayah kepada Al Habib Muhammad bin Alawi Al Maliki Said Alawi bin Abbas Al Maliki itu dia menuntut ilmu dengan pelbagai macam ilmu agama, ha, menuntut ilmu bukan hanya menuntut tapi mengamalkan, beribadah, kemudian mentahkik ilmu ha, daripada satu guru berpindah kepada guru-guru yang lain dan sebagainya. Ha, jadi itu perjuangan dia itu di dalam menuntut ilmu. Walhasil boleh kita katakan kalau kita baca sejarah ataupun manaqib dia dan sebagainya, dan dia ini adalah Al-Habib. Dia tak jauh daripada hmm. kita. Dia baru meninggal itu mungkin pada tahun 2018. Tahun hmm. ha, 2018 hmm. dia meninggalkan kita. Jadi dia, dia hidup pada zaman kita. Jadi tapi perjuangannya, ijtihadnya, jidnya, ibadahnya itu seperti ulama-ulama dahulu. Sehingga kita lihat tidak ada perbezaan kadang eh? dari segi ibadah, dari segi uh, usahanya menuntut ilmu, ibadahnya, akhlaknya, misalnya kata hubungannya dengan ahli ilmu, hubungannya dengan ilmu itu sendiri, amalannya dan sebagainya, itu tidak ada banyak perbezaan dengan ulama-ulama yang dahulu akhlaknya, adabnya dan sebagainya, kasih sayang yang dicurahkan kepada murid-muridnya dan sebagainya, itu tidak ada, bila kita baca kisah-kisah para ulama, kita jumpa perkara-perkara tersebut ataupun sifat-sifat sedemikian itu pada sosok Al-Habib Uh, salim bin abdullah uh, as-syatiri. Jadi kalau kita nak ceritakan tentang kelebihan, kebaikan uh, beberapa keistimewaan-keistimewaan oh, yang mana keistimewaan-keistimewaan lah, eh. keistimewaan ini bukan orang biasa yang mengatakan. Ramai di kalangan para auliya uh, yang ada pada zaman ayahnya, yang datang selepas zaman ayahnya itu uh, yang menceritakan tentang keistimewaan hmm. yang ada pada al Habib Salim dan orang-orang besar yang memuji dia bukan orang, -orang oh. biasa dan sebagainya Jib. Uh, itu kita kata apa sudah cukuplah kita mengambil apa yang disebutkan oleh para ulama tentang uh, al Habib Salim ini. Saya kagum Ustaz. Benar-benar kagum dengan perjuangan ulama eh. Uh, kerana subhanallah mungkin Allah nak tunjukkan uh, perjuangan ulama kita ni walaupun uh, bukan setakat mereka di usia muda mereka bertungkus lumus tau. Di usia mereka sudah sudah hampir 60-an hmm. 70-an. Sepanjang riwayat dia eh. Masya-Allah hmm. Habib Salim sampai sampai se, se penghujung hayat dia dia masih lagi bertungkus lumus untuk ilmu. Betul. Nah. Jadi Semalam. mungkin uh, boleh kita tambah antara perkara yang menajukkan adalah ibadahnya. Masya-Allah. Jadi antara ibadah yang kita lihat sendiri uh, kita lihat sendiri dengan mata kepala kita itu walaupun dia usianya itu yang sudah uzur hmm. Itu sudah duduk di atas wheelchair dan sebagainya Tapi solatnya itu tidak pernah kurang Solat sunat maksudnya Masa. Jadi solat sunat itu solat tetap dalam keadaan berjemaah hmm. ha, Dalam keadaan berjemaah Masa. Sama ada di masjid ataupun di rumah hmm. ha, Kalau tak ada kemampuan di rumah dilakukan Tapi dalam keadaan berjemaah hmm. Bangun pada waktu malam Tetap tidak ditinggalkan Sehingga hari-hari Hampir-hampir dia ingin wafat Tiap-tiap malam Zahir. Itu dikisahkan sendiri Oleh seorang Yang menjaganya Ketika dia itu Pada hari-hari Sebelum dia wafat hmm. Itu tetap pada malam hari Tetap bangun pada waktu malam Untuk melaksanakan ibadah Solat sunat tahajud Dan sebagainya oh. Dan solat sunat tahajud Itu tidak seperti Yang biasa Dua rakaat Tidak itu kadang dua rakaat memakan masa yang lama. Hmm. Ha, ada bacaan-bacaan surah yang khusus dan sebagainya ditambah dengan solat-solat yang lain, solat witir dan sebagainya. Jadi yang pernah kita lihat, yang kita lihat itu bila dia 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 dia, dia pernah melakukan solat sunat antara maghrib dan juga isya itu yang dikenali dengan solat al awabin. Itu daripada dalam keadaan dia itu berdiri sehinggalah dia duduk ha, di atas lantai. Itu tetap solat itu dilakukan secara sempurna, tidak pernah kurang. Kemudian dah sampai dia duduk dekat atas wheelchair. Ha, tetap kita melihat bahawa dia melakukan solat sunat itu tidak berkurangan. Tetap dalam keadaan sempurna. Begitu juga kita lihat keadaannya itu bila masuknya bulan Ramadan. Itu tidak hanya melakukan solat sunat tarawih dalam satu masjid. Kita tahu dekat negeri Tarim itu, solat sunat tarawih itu dilakukan dalam waktu-waktu yang berbeza. Hmm. Jadi contohnya masjid Khadijah di Singapura lepas Isyak. Saya. Masjid Maqam Habib Nur contohnya pukul 11. 10, 11. 10.30. 10lah. 10 Kemudian Masjid Maidin misalnya kata pukul 12. Kemudian Masjid Ba'alawi misalnya kata bergile-gile Ustaz eh. Dua pagi. Al Habib Salim ni antara adat kebiasaan. Subhanallah. Selain daripada bacaan al-Quran Selain daripada menyampaikan ilmu di jamik tarin lepas salat zuhur sehingga duduk beriktikaf sampai lepas asar ada roha dan sebagainya. Selain daripada khataman Al-Quran, selain daripada memenuhi undangan-undangan, berbuka puasa di rumah-rumah orang lain, selain daripada menghadiri salat-salat jenazah, eh, dipanggil untuk melakukan salat-salat jenazah, selain daripada mudhakara ibadah ni dan lain-lainnya, itu dia melaksanakan salat tarawih itu pada bulan Ramadan itu kadang dia berpindah daripada satu masjid ke masjid yang lain. Dan solat terawih daripada satu masjid Satu masjid tu 20 rakaat Saya. Bukan 8 rakaat Ditambah lagi dengan Solat witir 3 rakaat Ada satu kali itu ditambah sampai 11 rakaat Dan 11 rakaat itu ikut Cara bacaan Al-Habib Aidrus uh, Idrus bin Omar al habishi Ada tambahan panjang kadang ada kurang eh, Bacaan dia tak seperti biasalah lah. Hmm. Ada panjang sikit ayat kursi Kemudian bacaan Habib Ali al habishi Sahibusim Simtud Uh, itu pernah dilalui Jadi bila dia ribat, Dah penat kan Dah panjang Tapi dia tak Dia akan berpindah nanti Balik rumah sekejap Nanti pindah pada Masjid Baalawi Ma Kemudian okay. pindah pada Bahan Masjid Allah. Umar Mohd Yang akhir Kadang berpindah Pukul 2 pagi Misalnya, misalnya kata, dekat Masjid Jami' Tarim, Jamil tarim. Jadi kadang dalam sehari itu Boleh lakukan dalam 80 kali 80 Rakaat raka at raka at, kan? Tarawih Atau 100 rakaat Tarawih Dengan berpindah-pindah Macam gitulah. Subhanallah Taib Duru rumah Haa Oh. Ha, jadi itu antara ibadah so, yang Allah. mungkin kita lihat sendiri dengan mata kepala kita Ayibah. Dan saya rasa teman-teman yang lain yang mungkin dengar hmm. Kalau kita tanya asal tizah kita Yang ada di Singapura Yang pernah belajar juga melihat perkara ini Dan tidak dinafikan Yang mana kita tak melihat lagi perkara ini Kalau saya eh, secara jujur saya mengatakan Belum lagi saya melihat orang yang kuat dalam ibadah Contohnya, misalnya kata dalam ilmu dalam menyampaikan ilmu tanpa menggunakan kitab dan sebagainya hatta hmm. dalam tafsir kita pergi ke Mesir itu sekurang-kurangnya guru yang ada di Mesir itu sekurang-kurangnya memegang Al Quran merujuk, merujuk pada Al Quran hmm. Mushaf. Tapi Al Habib Salim itu bila menyampaikan mencarahkan ilmu tafsir itu kadang masuk uh, satu jam kadang dan muhadarahnya itu kalau ceramah yang biasa misalnya kita Maulid kadang boleh sampai 3 jam. Hmm. acara-acara tertentu itu tak menggunakan satu kitab. Jadi itu antara perkara yang kita belum lihat lagi. Subhanallah. Uh, Tapi yang yang, Allah. yang sangat menakjubkan di sini eh. eh? Ni jad dengan Malik aku nak nak discusslah. Habib Salim ni and, uh, after kita dah dengar daripada al-Fadil Ustaz mengenai uh, ibadahnya cara dia menyampaikan ilmu dan keadaan dia menyampaikan ilmu dengan cara dia sungguh peka dan hafal dan segala semua ilmu never dulu eh. do not forget dia umur ketika itu sudah sudah hampir lebih daripada 80 tahun tau hmm, don't do not forget do not forget <coughs> dia seorang individu seorang ulama yang sudah lepas melepasi 80 tahun betul apa pendapat kau Lik lah, ha. benda ni ni memang wali Allah lah. Betul dia tak menafikan ah. Tak menafikan lah. Lah, eh? lah. Dia aku rasalah dia dapat capai semua benda macam ni, taufik dan hidayah daripada Allah. Betul. Pertama. Hmm. Yang kedua, dia sangat-sangat ambil berat tentang masa. Hmm. Masa adalah emas eh. Betul. Setiap saat eh masa tu berjalan. Hmm. Dia memanfaatkan setiap saat tidak mau merugikan sikit pun. Betul. Ni ni kira and, and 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 to be amalan. And and to be macam put put into a comparison eh mana hmm. kita bandingkan eh. Aku umur macam gini pun belum tahu boleh boleh, boleh buat uh, the, the same pace lah. Ha. Not say sampai dia pay level nolah. Yeah. Mana yeah. dia pay rutin tu. Yes. Macam tu ustaz cakap 100 rakaat bro ah uh, oh, tiap, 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 tiap malam tiap-tiap malam Ramadan 100 rakaat tarawih. Aku cakap terus terang Aku kadang 8 je dah penat <laughs> hmm. Jujur lah Dia Jujur, jujur. Betul, betul, betul. Kan? betul. betul. Kadang, Dan 20 puluh <cuk> kadang ada pergi masjid 20 kan hmm. Hati dah berkata-kata ya Aku cakap terus terang Ayalah, hmm. Semoga Allah Sama kasih Sama lah, lah kita Baru baru 2 rakaat Dia dah terawih kap eh. Terawih Ustaz jangan Ustaz Dulu aku kat Menjik Gufran kan Alamak Lepak apa lagi Menjik Gufran dulu kan Lepak kat Bapak Nas Haa ke situ ada babai watermelon lah Habis Buah-buah Lepak sana Apa lagi Makan Bicara rokok <laughs> Dulu dulu aku <laughs> Strap, dengan, <laughs> Aku kalau dulu dengan kawan aku Kat Almut Mini lain ha. Kita tetap terawi Tapi dalam dua rakat Lepas tu main polis Polisentif sentif. Ha. Polisentif <laughs> kan? dekat, dekat park UACC tu Jadi lah ya. Aku aku pula Aku pergi, pergi terawi kat Masjid, Al-Ansar ha. kan? Sebab aku grow up in Isai kan Aku pergi terawi kat Masjid Al-Ansar kecil-kecil ha. Dan lepas dua rakat Kita ramai-ramai pergi ke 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 satu tempat juga dinamakan Paku Alfanland. Paku Alfanland. Paku Alfanland kalau tak apa main pakai token punya tu. token ikat sana juga kita main. Kita main tembak-tembak kita main Daytona bro. Malam-malam datang main Daytona. Macam Itu bezalah eh. Bezanya kita. Sebab tu pada aku kan. Kelebihan yang ada pada wali Allah ni ya, Abd Sallah Asy-Syatri, dia yang pertama sekali kan, dia dia daripada darahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betul. Ha, dan keluarga dia pun <coughs> menjaga menjaga kan daripada hmm. keluarga daripada datuk nenek moyang dia sampailah pada keluarga betul. dia. Betul. Dan insyaallah mungkin sampai pada anak cucu dia ustaz eh. Ya? Betul. Ha, dijaga. And one thing dia orang tu kan. Ustaz, ustaz kan memang ni saya nak tanya. Hmm. Rumah rumah para baik ni tak ada TV yang ustaz. So far yang kita bila kita datang kita lihat dalam ruang tamu eh apa yang zahir lah kita hmm. nampak so far belum nampak lagi lah ada TV tapi kau tahu tak kita punya first prime minister Mr. Lee Kuan Yew hmm. rumah dia tak ada TV hmm. What? do you know that? wah oh, serius lah um, uh, pasal dia membesar mem mementingkan education education hmm. Hmm, kalau kita sibuk Allah. tengok TV hmm. bila nak belajar hmm. Uh, this is this aku referring when back then bila hmm. latest, later part in the stage wallah alama hmm. aku aku hear this also from a from a talk from a, this NUS mass scholar lah hmm. and uh, to show to show the importance of education betul. if you uh, too engross with ed entertainment bila nak pergi belajar betul uh, betul Yang perkara ni orang tekankan ya ha, hmm. jadi hmm. macam tadi abang hjat dia kata uh, jadi selain daripada itu adalah uh, keturunan dia tu sendiri kalau kita lihat daripada nasabnya Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar al syatiri al syatiri ini adalah salah satu daripada keluarga uh, yang bersambung ah uh, nasabnya ataupun hmm. jalurnya itu bersambung dengan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al Habib Salim ini daripada keturunan Sayyidina Husain iaitu cucu Nabi yang bernama Sayyidina Husain. Kita tahu cucu Nabi itu ada Sayyidina Hasan kemudian ada Sayyidina Husain. Hmm. Jadi kebanyakan daripada para ulama habaib biasa kita dengar habib ni habib tu habib ni habib tu as-sagaf al-junid mm, al-kaf mm, mm, al-aidrus contohnya al-attas contohnya ini semua adalah keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah menjadi kebiasaan mereka itu di negeri mereka contohnya di negeri Tarim itu sini adalah tarbiyah yang ada di dalam rumah mereka itu sendiri bahkan hmm. Uh, ayah ayah Amerika itu kalau misalnya kata keluar untuk menyampaikan dakwah contohnya pergi ke nusantara ke Jawa dan sebagainya untuk berniaga mencari uh, penghasilan dan sebagainya selain hmm. berdakwah ha, kemudian berdakwah itu ibu-ibu yang memainkan peranan pertama per peranan utama hmm. ha, di dalam mendidik anak-anak Jadi -anak. ha. Al Habib Salim ini waktu kecil ayahnya itu sudah meninggal dunia ha, sehingga oh. yang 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 menjaganya yang membesarkannya yang memberikan perhatian penuh padanya itu adalah ibunya hmm. dan juga datuknya datuknya itu adalah daripada keturunan Aidit, seorang ulama dan juga wali besar yang ada di di Kota Tarim lah ketika itu hmm. Dari ibunya itu sehingga dia dewasa dia ke peringkat remaja dan sebagainya itu lebih dekat dengan siapa? lebih dekat dengan ibunya dan juga adik-beradik hmm. ni lah yang lain. Tadi Malik misalnya kata dia sebut tentang waktu Beliau ini sangat-sangat menjaga waktu. Sehingga hmm. dia mengatakan daripada kalamnya, dia mengatakan bagaimana seseorang itu nak mendapatkan keberkahan waktu. Hmm. Itu dia kata apa? Bitaruti bil'auqad. Bitaruti bil'auqad ya'hsulu barakatul wajad. Itu dengan kita tertib. Artinya apa? Time management is very important. Hmm. Bila dia dapat manage satu time itu, itu akan datang keberkatan waktu. Masya Sehingga kan satu amalan-amalan yang kita nampak banyak Itu dengan time management kita dapat lakukan amalan tersebut Kitab yeah. misalnya kata besar, jilid tebal ni macam mana nak baca Sampai kiamat pun tak tak dapat khata mengada orang kata. Sampai kiamat. contohnya <laughs> eh. macam macam member tu apa? Ila liko. fi yaumul mahsyar. Ha, uh, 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 fi yaumul mahsyar. Aku punya logat Arab okey eh. Baik. Okey, baik, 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 baik dah jadi. <laughs> mana translation dia? Apa kita jumpa dekat yaumul mahsyar. Itu lah Apa Dengan time management tu Kita dapat Menghabiskan satu-satu Kita hmm, nah, Ada disiplin dan sebagainya Aku sebenarnya kan Okay ni aku nak cerita Ni mungkin Malik tak tahu eh, hmm. eh berada kita kat sebelah pun pergi Tarim tau belajar okay. yeah. dia, dia, tahu. Dia, dia ni dulu Kawan kerja aku Tiba-tiba yeah. <laughs> dia resign yeah. <laughs> yeah. Habis dia cakap aku Dia nak belajar Kalau negeri Lepas tu dah Aku pun tak pay attention sangat lah yeah. Okay aku ingat sekali Dia pernah Kat Facebook Dia, dia DM aku yeah. DM yeah. Dia tanya khabar semua kan nah, Bagus lah Lagi pun Okey lah kat sana Aku tak tahu kat mana Aku ingat Kau cakap aku Aku dekat drama Cakap drama apa benda ni yeah? -sara -sara. Aku tak tahu ha, Aku tahu hadrah Yang macam orang-orang yeah, Yang maut tu Danger sikit lah kan? ha, Jadi Jadi lepas tu jadi aku tahu pasal Yaman, Tarim ni semua Actually hmm. pada Indra lah oh. Alhamdulillah Dah kawan macam ni Alhamdulillah Semoga silaturahim kita berterusan Amin. Amin Amin ya Allah And a few stories lagi Daripada dia ni Aku nak share Untuk orang awam ni hmm. Dia pernah cerita aku A few stories yang actually Sampai hmm. sekarang aku masih Keep in aku memory hmm. ya. Dia pernah Tak silap aku Dia hmm. pernah cerita aku hmm. Dan tu masuknya Dah azan Dekat Darul Mustafa tak? Hmm. Jadi Dia Dekat daerah ambil wuduk kan Cakap daerah hmm. belakang kan Kau pernah cerita aku dah tu Anak Habib Umar masih kecil lagi Oh dahsyat ha, ah, Jadi Kalau dah aku, syat aku syat. kalau aku salah cerita ni Kau betul kan okay. eh? Indah cakap aku Dia pernah tanya nama Anak Habib Umar ni hmm. Kecil, kecil eh. lagi budak ni Umar bin Hafiz, ha. ya. Habib Umar bin Hafiz lah so, Habib Umar bin Hafiz Seorang ulama yang ah. ter ha? Ter ha. Anak dia masih kecil Anak dia kecil yang, yang kau cerita aku, dah tu. Uh, aku believe Anak dia masih umur 4 to 5 years old Hmm. And ah. Kau tanya nama dia Zain aku, Okay Aku ha. Aku tengah best, best. Tempat Tempat ambil wuduk lah So anak anaknya Habib Umar bin Hafiz ni ramai anak laki-laki dia ramai kan hmm. dan uh, aku masih ingat tu itu malam adalah malam malam maulid malamnya malam jumaat lah tiap-tiap malam jumaat dekat Darul Musafa tu kita akan baca maulid dia ah, ya hmm. kan? jadi sebelum maghrib kan jadi kita ambil wudu kat belakang kan jadi ternampak anak dia pun kat, kat belakang tengah main-main tapi dia kalau datang majlis ya bapak dia suruh mereka duduk depan first half hmm. ramai-ramai Ah, tadi aku tanya satu anak dia cute Masya Allah cute anak dia dan aku tanya dia Ismuman dan Ismu uh, Ismu Kaman uh, aku tanya dia, apa nama kau dan dia pun jawab nama dia aku lupa eh. Uh, dia, jawab nama dia dan Ana Fulan dan bin Omar bin Muhammad bin Salim dan sampai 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 datuk dia lah, Sheikh Abu Bakar bin Salim. Wish, hmm. Sheikh Abu Bakar bin Salim. Masya Allah, dia dia boleh dia boleh hafal lah nasab dia. Subhanallah, aku Masjid. aku kagum. At that age 4 to 5 years old long, bro mm, Dah betul. sampai aku Ajib ha ha kan cerita macam ni kan Aku tanya dia oh, Nama dia apa hmm. <laughs> <laughs> Tak sangka lah eh. Dia jawab Panjang dia apa hmm. eh, Satu dahsyat benda dahsyat yang lah. patut dibanggakan lah Masya Allah Betul, betul. Hmm. Sejak aku dengar cerita ni aku macam lagi Yakin lah hmm. Orang Arab ni dia Yang satu Perkara yang baik ni orang jaga nasab orang. Betul betul. Macam betul. katanya aku bin apa kan? Aku cuma tahu sampai arwah datuk aku. Hmm. Belum, maaf jaga dekat hmm. dia tahu sekarang kan? eh? Yeah ya. Yeah lah. lah. Arwah datuk bapak, bapa main nama pun aku tak tahu. Yeah yeah lah. Lah. Ha jadi mungkin adat kita tak sekuat ha. macam mana mereka menyimpan ataupun menjaga kan nasab keturunan mereka. Hmm. Nasab biasanya hmm. mana tali ataupun hmm. apa dalam bahasa Melayu we, should, we can say keturunan keturunan ah keturunan ha. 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 mereka kan hmm. asal usul mereka. Uh, hmm. Jadi sikit saya nak tanya Ustaz eh. Tadi kita dah bahaskan tentang Apa Kehebatannya Habib Salim Ashatri ni uh, Tapi yang saya sangat-sangat Saya kagum Ustaz Dalam usia dia yang dalam Menjangka uh, Seperti itu eh Lebih daripada 80 tahun Tapi subhanallah Allah kurniakan dia kesihatan Walaupun nampak duduk kat wheelchair Tadi bro eh Tadi Ustaz baru katakan Dia okay. boleh solat 100 rakaat Kan Dekat atas wheelchair tu boleh teruskan juga. Tapi Allah kurniakan dia kesihatan eh ustaz. Apakah kelebihannya Allah kurniakan ni bagi ulama-ulama sedemikian? <coughs> uh, Allah adalah itu mungkin hmm. antara perkara-perkara uh, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri mengetahui inilah. Hmm. Uh, jadi uh, mungkin bila Allah Subhanahu Wa Taala itu mengetahui hmm. akan keinginan dan juga semangat hmm. Uh, kemudian uh, usaha, seorang so, orang hamba itu Allah Subhanahu wa taala memberikan dia itu kenikmatan itu kenikmatan kesihatan uh, ya. kesihatan dan Allah. semangat. sehingga bila kita lihat secara zahir itu uh, kesihatan itu tidak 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 memungkinkan hmm, betul dia itu melaksanakan perkara sedemikian tapi dirinya sendiri tak seperti tidak melihat dirinya itu sakit Hmm. Uh, seperti ia itu adalah satu uh, keladhatan ibadah Allah. itu adalah satu kelazatan ilmu itu adalah uh, satu kelazatan mm -hmm. itu adalah satu kemanisan mm hm ha, yang mana dia tak rasa itu adalah satu perkara yang menyukarkan mm -hmm. itu adalah satu perkara yang menyusahkan dan sebagainya ha, hatta dia dalam ayam hari-hari dia sakit dan sebagainya mm -hmm. itu dia masih lagi boleh Teruskan menerima pengunjung-pengunjung ya. ataupun penziarah yang ingin menziarahinya untuk bersilaturahim lebih-lebih lagi mereka yang datang untuk membaca kitab Di depannya Untuk dia dengar Walaupun dengan dengar sahaja Dan ada kadang perlu dia memberikan ta'lik Pada apa yang dibaca kepada dia Dia akan memberikan ta'lik Itu seperti orang-orang alim ni Dia hidup dengan ilmu Hidup dengan apa? Hidup dengan ibadah Dan ini mengingatkan kita ke Rasulullah Itu Rasulullah SAW itu kadang dilihat dalam keadaan penat kerana memikirkan tentang hal umat dan sebagainya itu bila datang waktu solat apa dia pesan kepada Bilal Ya Bilal arihna bis solah, rihatkanlah kami dengan solat itu disuruh Bilal untuk azan masyaallah jadi masya kerihatan itu dalam ibadah masyaallah sehingga Rasulullah SAW itu cakap waju'ilat qurratu aini fis solah. Eh, ha, itu antara permintaan dijadikan apa? Penyujuk mata hatiku itu di dalam solat. Hmm. Ha, di dalam solat itu mendapatkan kemanisan, mendapatkan apa? Zauk. Ha, mendapatkan kerehatan. Hmm. Ha, ketika apa? Melaksakan ibadat. Sehingga kan salafun salih itu dihikayatkan mereka itu uh, bila melaksanakan solat itu kadang daripada selepas solat isyak pertengahan malam kadang sampai subuh. Ha, itu hmm. tak merasakan apa-apa. Eh, -apa. ha, seronok, asyik dengan bacaan yang mereka baca dan sebagainya. Hmm. Itu ada pernah seorang Habib itu An-Nahwi di Tarim itu, dah agak tua, dah agak berumur. Hmm. Tapi bila dia mengajarkan ilmu nahu, misal kata dia akan buat mula dia macam gini. Apa tu maksud dia? Itu macam dia cakap macam manisnya Azad. itu seperti aiskrim. Manisnya itu apa? Seperti baru makan ais krim kita akan dilap kemanisan yang ada dan sebagainya. Tapi dalam ilmu nahu bila dapat oh. mengajarkan ilmu datangkan syawahid daripada al-Fiyah daripada zawad al-Fiyah daripada kitab syuzur dan sebagainya mengajarkan orang untuk memperbetulkan cara bacaan mengikut kaedah-kaedah bahasa Arab oh. itu adalah satu kemanisan jadi ini adalah satu benda anugerahlah daripada daripada Allah Subhanahu wa taala ketenangan itu di dalam ilmu Ketenangan itu bila bersama dengan orang-orang soleh. Ketenangan itu kadang di dalam majlis-majlis orang-orang soleh. Itu adalah pemberian hmm. daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ta ala. hmm. Masya Allah. Wah, cerita juga, ni kan, allah. cerita ni kan aku ada teringat satu peristiwa hmm. juga aku nak kongsi ni eh. Masa hmm. ada time eh? Dah hmm. ada. InsyaAllah, allah Insya allah Nari nah, kita tak ambil soalan eh. Ha ah, ah, kerana right. ni ada, ada satu sesi spe ah. special. Hmm. insyaallah minggu uh, minggu dua minggu akan datang kita akan go live lagi. Ah. And, uh, aku tajat. aku ni satu satu kenangan manis juga bagi mm, aku eh mm. dekat Ahlaqa Masjid Galit. Mm. Jadi uh, kita uh, tak silap aku, kita di Risalah jamiah. Risalah jamiah. Oh, Allah. Allah. Jadi uh, ustaz mengendalikan kelas aku tu ada ustaz Yasir. Oh. Jadi dia memang orang tu serius saja. Hmm. -mm. Kena pula Penyangak macam aku ni <laughs> Aku masih ingat tau Dia cakap Dia punya cakap ni tau uh. Anas sebenarnya tak peduli Pasal exam ni semua hmm. Anas cuma nak Ilmu tu masuk ke tidak hmm, ha, Itu kata-kata dia Yelan. Jadi kan Masalahnya orang macam aku ni hmm. Kan Tak meraja ah. Meraja hmm. tu apa? Revise, Revise. Ha. <laughs> Lepas tu kan Okay, aku aku Okay, okay. Wai, dah oh, Jadi, asyik dari, asyik. kelas tu tak salah aku hari minggu lah Hari ah, minggu, ah, ahlaka tu hmm. Jadi aku pun delay, delay, delay Ada test Delay, oh, okay. delay Sampai hari Sabtu lah Dia punya soalan dia apa tau Eh, dia punya test antara yang Ustaz Yasir nak tu adalah uh, Kita kena tulis Doa masuk tandas. Innalillahi oh, wa inna ilaihi <laughs> rajiun. Aku cakap terus terang aku cakap aku tak pandai mengaji sangat, tak pandai yeah. bahasa Arab. Hmm. So apa perlu Kenapa tau? Aku dah rasa dia punya pressure tau. Hmm. Pasal kita ada chat group. Dalam hmm. chat group tu semua dah hantar gambar. Semua dah start tulis lah. Oh, hey, aku... kopi lah. Ya. Ha? Terpaksa kopi lah ya, je. Tak, tak copy kira dia orang macam tunjuk dah macam uh, reminder ah besok okay, okay. esok ni tahu antara soalan-soalan oh. ni eh. uh, oh. aku, lah, this, aku kira aku kira dalam kelas Arab ah aku kat dalam kelas kira pakaian pun kira orang ingat macam student betul hmm. student sentarimah <laughs> ah student sentarimah <Nah, laughs> <macam student tarima, laughs> dengan kain dengan songkok kan <laughs> kalau oh. kat gambar memang memang boleh terpedaya <laughs> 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 ini experience aku yang aku share tu lah eh? uh, okay, jadi hari okay. enam tu aku dah rasa pressure dia uh, uh. so what aku buat kan aku try tulis ah Aku try tulis tulisan Chris dan cakap kan memang memang agak kurang kurang tengok kurang ke -ke aku lah kan. <laughs> Dua orang masuk toilet tu. Jadi aku praktis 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 kan. Masih masih kira masih lembab lah Chris yeah. kan. Sampai hari hari kita test. sampai hari test tu lah pagi. Hmm. Kebetulan sampai awal set. Jadi dengan kelas mi anak semua kan semua dah macam semua dah, dah <laughs> praktis kan. Corona <Korang laughs> macam cakap macam eh uh, kau dah praktis satu dengan aku. Aku pun lah, actually belum sangat lah. Kera, wah sama ada <laughs> <deging." laughs> ha, Kalau aku cakap kan. Okey, tak apa ni ada time kita try praktis lah. Okey. Aku hmm. try try bertulis, kau pun tulis, dah tu kau check aku punya, aku check kau hmm. punya. Hmm. Tapi masya-Allah dengan dengan izin Allah kan, hmm. aku dapat tulis doa tu sepenuhnya dengan makna dia sekali. Masya-Allah. Ha. Hmm. Hmm. Jadi macam aa, macam snap people tu masih ada dekat rumah aku. Macam hmm. satu kebanggaan yeah, lah. betul, dia jere. Kan? Dia orang masuk belayar. Betul. Macam eh macam tak percayalah. Mungkin hmm. keberkatan lah ustaz. Yeah. Ha, jadi yeah. pasal dulu aku tak tulis. Jadi pernah ditegur oleh Ustaz Muhammad al aku ingat lagi. Hmm. Pasal yang lain semua pandai, aku tak pandai. Jadi dia, hmm. dia, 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 dia nampak aku tak tulis. <laughs> Sekarang dia tak signal aku. Tak tulis. Ha, tak apa ustaz. Ana ha, record tak ada kau uh, nak ambil gambar. Tak ada okay. patut reply. Kalau Ustaz Muhammad Al-Kaf tanyakan, tak tulis. Boleh sah Ustaz tak Ustaz, tak, tak? Ustaz, saya dah hafal Ustaz. <laughs> <laughs> aku nak am <laughs> <laughs> ambil gambar. Ada apa Ustaz? Aku ambil gambar kat white Aku ambil gambar. Aku ambil gambar. Ustaz dah tulis aku ambil gambar. Uh, Memang yalah. sekarang ni cara uh, <laughs> Jadi semua sibuk tulis, aku relax je. <laughs> Ustaz dah signal lah tak tulis. Saya so, cakap ah, uh, tak sana dah ambil gambar Tiba-tiba hmm. nak tulis okay, Dia ada kata Satu kata-kata ni Tersentak sejauh Ha, macam... Bukan tersinggung ha. Macam Aku rasa macam yang wake padan up, muka aku. Wake uh, up call lah. Ha. Sentapan lah. Hmm. Dia ada mention satu guru dia. Dia kata... Guru dia pernah kata... Lagi bagus menulis. Ya lah. Hmm. Hmm. Ha. Tapi cuma masalahnya kalau aku tulis kan... Orang lain semua kan berpeluh tunggu. <laughs> ha. Jadi... Pada anak kau, Ustaz? itu... Tulis apa? Tulis Arab apa? Tulis Arab. Arab. Oh, tulis Arab. Ya, ah, aku masih ada semua paper-paper yang aku tulis. Kira kau lagi bagus je daripada <laughs> kau kira bagus. Eh, kira, tulis, Aku cakap dengan lah, Tuan Terang kan. Dalam kelas tu kan memang aku paling bebal. <laughs> eh. Tapi aku tak peduli juga lah kan. Betul lah. Kau betul lah. Betul pasal sahab. orang rumah aku pun attend. Aku hmm. pun nak, tak nak kena attend lah. Kan. Yeah. Tapi... Alhamdulillah lah yang, yang yang jadi herannya tu macam Aku go through that one year juga, hmm. juga Alhamdulillah kan Alhamdulillah. Dapat dapat kata Walaupun taklah bagus mana kan Tapi hmm. Tapi apa yang aku nak sampai ingat orang-orang yeah. ni kan. Kau nak kena beranikan diri je. Yeah, yang betul. lain Allah akan bantu lah. betul, betul. Antara betul, betul. apa antara kenangan eh hmm. mungkin boleh kita sampaikan di sini. itu bila guru-guru kita dulu hmm. dia mengajar dan sebagainya. Itu satu kenangan yang boleh kita sampaikan insya-Allah. Walaupun misalnya ada di kalangan kita misalnya ada pelajar yang bebal dan sebagainya ataupun mungkin lambat hmm. faham dan sebagainya. Itu tak pernah kita lihat guru-guru kita dulu. Itu Pandang dia belajar, dia menunjukkan apa, dia merendah-rendahkan. Hmm. Bahkan uh, pelajar yang bebal ataupun mungkin lambat dan sebagainya itu lebih diberikan perhatian. Masya oh, Allah. Itu lebih diberikan uh, tumpuan, pura, ya. tumpuan hmm. perhatian yang lebih dan sebagainya tanpa disedari oleh pelajar yang bebal. Sehinggakan peningkatan dalam dirinya itu dia mendapat peningkatan tanpa dia sedar jangan gitu. Sebab tu pentingnya dalam uh, nazrahnya guru itu hmm. kepada murid. Itu pandangannya guru itu kepada murid dan sebagainya. Dan guru yang beradab, orang alim yang beradab itu tak pernah dia menunjukkan uh, kasih sayang lebih uh, kepada hmm. uh, murid seorang lebih murid daripada yang murid yang lain. Contoh hmm. yang pandai diberikan kasih sayang perhatian lebih yang tidak pandai misalnya kata di di uh, dilepaskan Abaikan. diabaikan dan sebagainya tidak. Hmm. Ha, itu tidak, tidak seharusnya lah termasuk daripada adabnya Seorang uh, apa, alim dan sebagainya Itu maksudnya bila berada di hadapan khalayak ramai aman Kalau di belakang nak menunjukkan kasih sayang dan sebagainya Tak ada masalah Khususan, ha, -mata Khusus lah Sebab apa? Kerana untuk menjaga hati Ada hmm. murid mungkin yang agak lambat Ataupun mungkin tak faham nak Fahamannya lambat dan sebagainya hmm. ha, Jadi itu seharusnya adab yang perlu ditunjukkan Ditunjulkan Ah bagi seorang alim dan sebagainya dan penting kita bagi murid itu jangan kita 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 percayalah pada nazrah guru kita yang macam mana pun kita lambat dan sebagainya kita bebal dan sebagainya adab pun kena memainkan peranan hmm. adab itu kan kita lambat macam mana ilmu kita mungkin tak dapat hafal kita tak dapat tulis dan sebagainya hmm. tapi dengan adab itu mungkin dengan adab itu Baratak. dan juga pandangan daripada guru kita itu kita akan melebihi teman-teman kita dan sebagainya pada satu hari jika diizinkan Allah. Amin. Masya-Allah. Masya Tapi itulah manfaat dia yang tentang doa. Masuk tandas keluar hmm. keluar tandas. Masuk rumah keluar rumah. Hmm. Sejak halakat tu kan itu jadi amalan yang aku amalkan. Masya-Allah. Kita Allah. lihat ha. dia simple tau. Dia lah. doa <coughs> masuk tandas keluar tandas ni simple. Ha. Hmm. Kaki, Ini juga kiri. mengingatkan kita pada Habib Salim dulu. Hmm. Dia akan tanya dulu ada roha dekat bulan Ramadan dekat jambe tadi tentang siwak Hmm. Pembahasan hadis tentang siwak. Hmm. Jadi dia nak memastikan murid-muridnya itu menggunakan siwak. Hmm. Disuruh tunjukkan keluarkan siwak sekarang. Jadi Jadi ditunjukkan siwak dikeluarkan siwak secara dan sebagainya. Hmm. Yang tidak ada siwak, ha, kenapa ditanya? kenapa tak pakai siwat dan Di sebagainya. situ juga. Habib Salim tanya, Ustaz. Ah ha, dekat situ juga sebab dia dah, dah nampak kan, tak dapat siwat dan sebagainya. Tak boleh larilah. Tak boleh lah Jadi oh. itu adalah salah satu daripada bukan tujuan untuk memalukan tidak. Saya, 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 Tapi saya. dalam dari satu dari da, salah tarbiah. satu daripada bentuk apa? Daripada bentuk tarbiyah. Hmm. Jadi hmm. ada impact Ustaz, eh. Ada impact ha. dan sebagainya sehingga kan murid ni ha, pada hari-hari seterusnya itu tak akan tinggalkan. Ha, ha. Ha. tidak akan meninggalkan. Hmm. Begitu juga solat witir. Nak ditanya Soal perbahasan hadis Tentang solat witir Ditanya semalam Siapa solat witir Tiga rakaat Angkat tangan Siapa solat witir Lima rakaat Angkat tangan Siapa solat witir Sebelas rakaat ha? Jadi ada orang Solat sebelas Kadang Tak silap saya Diberikan hadiah Dan sebagainya Untuk apa Untuk taha, apa Orang kata Tashji' Untuk Semangat. menggalakkan ha, hmm. Yang lain itu Untuk uh, Banyak beribadah Ataupun melebihkan ibadah Tidak meninggalkan Sunnah-sunnah yang Sunnah-sunnah yang penting ini Bahkan pernah satu ketika di masjid Di robat uh, Pelajar-pelajar Yang pernah ada history hisap rokok Haa ah. Taip uh, Jadi pelajar-pelajar yang pernah hisap rokok Angkat tangan Pernah oh, ada history dulu uh, Jadi kita ramai-ramai Tapi suasana itu bukan suasana tegang Hmm. Hmm. Semua ketawa -ketawa hmm. Oh. Semua <laughs> ketawa-ketawa ni Kadang muka ni Muka dia ni muka dapat warak Tapi isap rokok buat lah, Macam orang hmm. sebelah ustaz tu Peace Jadi kawan-kawan kita <laughs> Kadang tengok muka macam budak-budak baik ni, hmm. dia muka kan ya, yeah, betul, betul. Tapi isap rokok kata dalam sehari Satu kotak lah Cek-cek-cek Mabur Ali ambil Panggil lah Hmm Berapa hari? Satu hari berapa? Isak rokok berapa kali? Rokok berapa marah? Kan marah? Ha. Ya, macam gini weekend oh. Ada kata satu kotak Ada kata dua batang Ada kata tiga batang hmm. Jadi apa yang dia buat? Dia tak marah Tak tegur pasal rokok dan sebagainya hmm. Buat situ tidak hmm. Dia suruh berjanji Berjanji? Ha, berjanji dengan aku Itu nanti bila kau balik dan sebagainya ha, Kau tinggalkan rokok oh, Jangan wow. isak rokok Atau kalau kau mulakan balik kau ingatlah dengan perjanjian ini kalau kau mulakan rukuk rokok dan sebagainya dengan perjanjian ini mungkin dapat mengingatkan kau untuk apa untuk tinggalkan rokok atau tidak merokok lagi dan sebagainya. Jadi oof, berjanji dengan bersalaman oof, gitu. Ya ha, bersalaman. Oof, ingat oof, itu oof. macam yeah. akad, macam akad nikah. Mm. Macam <laughs> akad nikah kan dengan rokok. Jadi itu antara apa orang kata hantar kedangan lah. hmm. Ya bila berada oof. ataupun kita belajar dulu lah. Ini Jiwa, Ini cerita pasal Habib Salim dengan perjanjian rokok ni. Aku dapat fahamkan eh, tapi mungkin ustaz boleh terangkan lebih lanjut lagi. Aku rasa dia aku rasa dia benar-benar nak mengamalkan amal ma'ruf nahi mungkar. Hmm. Dia nak mencegah orang membantu membantu bukan hmm. sekat mencegah, membantu orang agar tidak melakukan. Hmm kesilapan kesilapan dan kemungkaran itu tak ustaz nampak macam gitu hmm. juga mana dia bertungkus dia, tu bertukus lumus dan sebagainya hmm. jadi dia dia nak dia menjaga sebab tu saya katakan tadi uh, mereka ni mengajar bukan hanya mengajar tapi mendidik juga subhanallah kan bila murid-murid ni itu pulang ke negara masing-masing tetap diambil berat keadaan mereka hmm jadi mungkin dalam setiap tahun akan diminta report misalnya. kata ataupun dia akan call mi kata ataupun dia call salah satu murid dia yang ada kat sini macam mana ikhwan kita. Hmm. Saudara apa kawan-kawan kita mi kata apa mereka buat. Hmm. Mereka ini berdakwah ke macam mana. Mereka ada mengajar di masjid dari imam masjid ke macam mana. Taib jadi akan uh, diminta report, uh, report atau keadaan mereka hmm. itu. Bahkan diberikan wang juga. Wow. Uh, jadi kita ni walaupun sudah pulang ke negara masing-masing Eh, pernah satu ketika dua kali saya rasa yang sudah berkahwin dapat 100 USD masya-Allah hmm. yang belum kahwin dapat 50 USD kalau tak silap. Ya eh, masya-Allah itu banyak tau. Iyalah. Kalau Dan dah, dia dah bukan hanya di Singapura, seluruh. Dan di Singapura ni yang terdaftar mungkin nak, nak dekat 100 saya rasa. Di Indonesia pun sama. Subhanallah. Di Malaysia pun sama. Jadi dijaga macam gitu sekali. Masya-Allah. Ta'aluk eh murid Masya yang datang ziarah yang belum berkahwin ditanya sudah berkahwin kenapa tak kahwin nak aku carikan pasangan. Hmm. Dan itu soalan bukan main-main ni. -main. Betul. Kadang orang kadang pada hari ni kadang ada orang main-main kan. Ya yeah, betul. So, nak car aku carikan ke? macam mana? Hmm. Tapi kita tahu hmm. ni seriusnya. Ha oh. uh, Kalau datang dari seorang ulama ni bukan main-main. Ha uh, uh. jadi dia apa dia ambil beratlah. Uh, Masya-Allah. Tapi takut dia tak ada tanya Kau nak kahwin lagi apa <preconce Honk>. Itu <energeticoffs silos> it, Itu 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 Serius tau Itu <idency rép> <pelindung> <And> <propagation> Itu buat aja semua tengah tunggu tu. Uh, uh. Tapi aku tahu Eric Bipul kalau uh. sedang men men menonton kan. Uh, mata dia pun serius sekarang. Hmm. Kalau hmm. Dengan topik. Tadi chan mata tengah tutup. <laughs> uh. Jadi Alhamdulillah Masya Allah Saya rasa kita pun Sudah Menjangka waktu yang panjang eh, uh, Bagi pembahasan Ataupun seronok, seronok eh? Seronok Masya Allah Sungguh-sungguh uh, meng Menghayatkan hati Dan juga nikmat eh, Bagi kita yang mendengar Dan menonton Subhanallah kan? Dan satu, pengaj satu pengajaran lah bagi kita Jalan-jalan kehidupan ulama' ni men men apa, Menyemarakkan semangat kita Untuk kita mendekatkan diri kita Pada Allah subhanahu wa ta'ala Kita tahu diri kita ni tak tak sebaik mana Banyak kekurangan Tapi selepas mendengar cerita-cerita kan? Mengenai seorang tokoh yang mulia Iaitu Al-Habib Salim, Salim Ashatri kita mulai cinta pada dia cinta betul. pada perjuangan dia cinta pada apa uh, apa yang dia maksudkan dalam perjuangan dia tu ya. jadi figure macam inilah Yang kita nak harus diidolakan betul betul kan? lagi betul. Ha. satu hmm. benda yang sangat-sangat kagum untuk hmm. aku lah hmm. eh aku tengok dia daripada kecil duduk dengan ulama-ulama yang besar, -besar. mm dan dia meninggal umur dia dalam 80 lebih lebih, lebih kurang Lebih, lebih, eh. lebih raya kurang hmm. Daripada boleh dia kecil tu Sampai dia besar Macam mana tu Dia tak jemu-jemu Dia tak jelak Dia tak Dia istiqomah Dia constant Ooh. Macam mana Consistent tu, tu. Uh, Consistent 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 lah hmm. Correct Correct yeah. me if I'm wrong Azhar, eh? Hmm. Uh, pasal Cakap pasal tadi uh, apa, apa Malik Mengatakan uh, Istiqomah Malik Seorang ulama hmm. Aku di, aku dengar cerita Dekat Tarim Uh, ramai daripada para-para auliya dan para ulama kan mereka daripada waktu mereka balik... sehinggalah mereka meninggalkan dunia tak pernah mereka melakukan maksiat masya-Allah en ha. untuk orang-orang yang kat luar sana kan yang tak tahu ni aku nak share kan <coughs> apa yang aku dah tanya hmm. ustaz tanya kau yang hmm. pernah berpengalaman kat sana hmm. dekat Hadramaut ni uh, dia lelaki dengan perempuan tu Jarang bertemu lah Kira hmm. macam strangers ke Bukan, kat jar bukan jarang lagi bro Tak, tak bertemu langsung <laughs> ha, jadi, Betul Sebab hmm. tu lah Sebab tu lah mata ha. orang tu bersih sangat hmm. Kan. macam hmm. Tadi Lik kita, Apa kau cakap tadi Lik? Tadi kau nak, kau nak continue something tadi Apa eh ha, Kau cakap pasal Ada satu hmm. jugalah Ada members Diorang ni Jemaah tablik hmm. ke diorang hmm. Dekat, uh, negeri -negeri sana, hmm. Diorang ada keluar 40 hari Dekat Haa Negeri-negeri sana Yamanam Jadi diorang singgah Agak rubat Dan Diorang Dato' Maimun yang dia ceritakan nak Di jumpa Abid Salim Masyateri hmm. Jadi dia Sambut dengan mesra lah Masya Allah Sambut dengan Sambut dengan mesra hmm. Jadi dia kata hmm, Korang tahu berapa Arab Korang dakwah ni dalam bahasa apa English lah dia kata, English tak, English tak bagus Belajar bahasa Arab Mesti memang belajar bahasa Arab Masya Allah Belajar bahasa Arab Bahasa Arab ni bahasa syurga Bahasa Al-Quran hmm. Belajar bahasa Arab Dakwah. Ini kan dia cakap hmm. Insya Allah Insya Allah Salam dia apa semua kan hmm. Jadi dia cakap Dia tengah dengan akulah jadi nanti aku oh, Masya Allah Untung lah ini Dapat jumpa, dapat habis jumpa Salim, Masya Allah Dapat jumpa habis-habis Kat -habis sana semua Kira untung lah Alhamdulillah Masya dan, lepas tu, orang, Biasa berdakwah Gerak-gerak sana ni, kan? Ini kelebihan dia dah. eh, Masya Allah hmm, Dan terjaya. kita pada malam ini Alhamdulillah Syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dapat, mengimbau eh Nah, Dapat mengimbau Dapat menimpa Dapat balik dengan uh, Keberkahan ini Dan insya Allah Dengan izin Allah Dan kerana Ini ada satu perkara Yang kita harus pegang Pada zaman ini zaman yang penuh dengan fasad zaman Masya yang maka. penuh dengan kerosakan dunia betul eh, betul apa yang kita nampak dekat social media dan selainnya baliklah kita kepada jalan-jalan ceritanya ulama-ulama yang mulia seperti Habib hmm. Salim Syatri ni dan inilah pegangan bagi kita insya-Allah tadi hmm. diterangkan tadi abang Hijat kata apa tentang apa kurang terdedah kepada dosa maksiat dan sebagainya hmm. ha, itu penting untuk kita kembali kepada suasana lah yang ada pada Negeri itu itu hmm. sendiri, kemudian environment, kemudian teman-teman uh, mereka, kemudian suasana rumah mereka dan sebagainya di kalangan hidup di kalangan orang-orang soleh, keluar rumah misalnya kata ada masjid ni ada masjid itu dan sebagainya dekat hmm. jalan hingga dikatakan itu kalau seorang itu berjalan. Itu di jalanan-jalanan yang ada di Tarim akan mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran ha, Itu di rumah-rumah apatah lagi Di masjid dan sebagainya hmm. Taib, Jadi suasana itu sangat memainkan uh, peranan yang penting Sebab itu kita diingatkan selalu oleh para ulama' kita Dan sebagainya itu untuk bergaul Dengan siapa? Berkawan dengan orang-orang yang baik Ad-jalisu salih Hmm. Ah ha, itu orang yang memakai minyak wangi Itu insyaAllah tempias minyak wangi dia baunya itu akan melekat pada baju hmm. kita dan sebagainya itu hmm. nabi sahaja nak mengajarkan kepada kita agar untuk menjadi orang saleh untuk menjadi orang yang bertakwa untuk menjadi orang yang wara untuk menjadi orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala orang yang berilmu orang yang belajar dan sebagainya itu suasana juga kita perlu ubah. Hmm. Ha, bila suasana misalnya kita ubah kita akan terpanggil kita akan Terkesan mm -hmm. Dengan suasana yang baik itu Sehingga insyaAllah Kita menjadi orang yang Kita menjadi orang baik Bila kita lihat Kisah-kisah uh, para ulama Itu bukan hanya pada perkara yang haram mm -hmm. Itu kadang uh, Pada perkara yang makruh pun per, Tidak pernah terdetik pun Untuk melakukan satu perkara yang makruh mm -hmm. Ada pernah Habib Bakal ada ni itu mm -hmm. uh, Diberikan kitab Ihya Ulumuddin Yang mana dalamnya itu ada Pembahasan oleh Imam Ghazali Tentang sifat hasad Sifat ujub sifat takabur lalu dia bertanya kepada ayahnya wahai ayah ada itu orang-orang yang bersifat macam sifat yang kotor macam gini ataupun yang hina hmm. dia tak tahu pun sifat hasad tu memang <laughs> ada sifat takabur tu menunjuk apa menunjukkan, apa? menunjukkan uh, suci murni ni hati mereka hati mereka dan sebagainya dan itu sangat penting khususnya bila kita ada anak cucu waktu daripada kecil itu perlu kita berikan uh, didikan yang baik Bahkan sebelum dia itu keluar ke alam dunia walaupun dia masih lagi dalam perut itu diberikan didikan yang baik daripada pemakanan yang baik daripada suasana yang baik dan sebagainya insya-Allah dia akan membesar dalam keadaan uh, seperti orang yang orang saleh. Masya-Allah. Luar biasa. Ajeib hmm. lah, eh. Aku nak tambah sikit boleh tak? Boleh. Ya. Hmm. Benda ni very very important tau. Hmm. Bahagia akulah. Hmm. Bila <coughs> pasal ada satu orang yang agamawan lah bijak mm. lah tapi dia bukan ustaz lah tapi dia very wise mm -mm. so dia cakap aku hmm. daripada mana datangnya pemain bola hmm. daripada mana datangnya penyanyi-penyanyi pop hmm. daripada mana datangnya supermodel dan sebagainya hmm. dan daripada mana datangnya Hafiz Quran hmm. daripada mana datangnya Da'i daripada mana datangnya orang-orang alim semuanya terbiah terbiah daripada rumah hmm. dan benda ni very very interesting That's lah. betul hmm. True. Dalam rumah ni Punya tarbiah Sangat-sangat penting hmm. So bila dia Ada duit contoh Aku ada duit hmm. eh, Aku ada duit cukup Aku hantar anak aku pergi sekolah madrasah hmm. Dan aku expect Ustaz Ustazah untuk Settle anak aku hmm. Dan kat sekolah tu ada beberapa ribu budak Ramai Dan so, kalau semua apa macam ni hmm. Habis lah yeah, Betul. So Tarbiah ni pertama daripada, First kali mesti datang Dari rumah Mak betul. bapak hmm. Eh, mak dia lah Mak dia guru yang pertama hmm. Ajar dia ni semua Didik ni semua Bapak apa? Bapak pilih lah hmm. Jadi bapak pun mesti nak kena Main peranan bapak hmm. Bapak nak kena overall lah disiplin master lah. Ha, disiplin master principle yes. lah Disiplin master Principal lah apa semua hmm. Then Ini very important lah Sebab so, apa yeah. Kita nak kena filter Dengan siapa kita bercampur harian Bergaul Sebab Aku, Sebab ini hmm. akan kesankan memberi kesan dalam kehidupan, kehidupan kita harian hmm. dengan siapa kita bergaul hari-hari. Hmm. very very important hmm. Aku memang setuju sangat dengan benda yang kau cakap hmm. ni. Betul. Tapi pada aku kan hakikatnya kita tak boleh tak boleh menafikan tentang masalah yang ada pada masyarakat kita sekarang. Ya, lah. Yes. Ya betul. Ha, Susahlah kita, kita nak elakkan ya, eh. Jadi hmm. jadi peranan tu adalah penting seperti asas-asas tiza. Hmm kan asa-asa tiza asa tiza asa tiza ha. Ha. kan jadi orang nak kena nak kena orang punya target audience tu not only orang yang selalu ke masjid lah hmm. dia nak kena keluar dan reach out to all these people yes. jadi itu yang podcast yang kita nak buat ni, InsyaAllah. ni. Ha. itu niat niat kita lah dalam podcast yang sahabat bertanya ini adalah untuk uh, kita dapat sampaikan na uh, message message hmm. positif hmm dan lagi-lagi uh, dalam, lagi -lagi dalam hukum-hukum uh, keagamaan dan mm -hmm. cara kehidupan kita dalam mengendalikan kehidupan kita dengan caranya uh, para ulama kita kan mm -hmm. ikut jejak langkah mereka lah ini tujuan mm -hmm. kita dalam sahabat bertanya mm -hmm. bukanlah untuk nak entertain orang saja mm -hmm. bukan takat nak cari bukan ini pun bukan uh, Ini jujur saya mengatakan bukan untuk mencari populariti mm -hmm. ataupun apa-apa apa perkara-perkara uh, apa, yang yang kita yang kebanyakan orang, -orang inginkan dalam sosial media. Eh? Ha, kita bukan eh kita bukan golongan-golongan seperti itu. Ya. Kita kita para sahabat ni memang sangat sangat aa, sangat aa, ketahui apa yang kita inginkan dalam dalam podcast ini ya. dan podcast ni podcast yang sahabat bertanya, kita bertanya kepada al fadil Mukarram Mustas untuk mendapat bimbingan kehidupan dan dalam dalam kehidupan kita dan dan keagamaan kita juga insya-Allah Insya taala. Dan saya sangat-sangat bersyukuran Uh, dan sangat-sangat sangat-sangat berterima kasih kepada al-fadhil Al mukarram ustaz kerana sudi meluangkan masanya dan uh, sudi me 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 Fungsi menggadai pengalaman. menggadai bukan menggadai ya, sacrifice dan uh, tenaga waktunya demi untuk menyampaikan manfaat kepada umat Islam eh seluruh dunia insyaAllah InsyaAllah uh, insya Sebagaimana macam guru-guru beliau Menyampaikan manfaat kepada seluruh dunia Dan kita pun hmm. mohon yang sama juga Aku aku suka selit-selitkan benda Sila ni, bro Ini untuk ni, ni, ni live kan Untuk so, korang-korang yang tengah tengok ni kan hmm. Aku yang experience dari datang kan Kalau kau nak tu sebelum set up <coughs> Podcast kat tempat ni tadi kan Alhamdulillah. Sebenarnya Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ustaz Hafiz, Ustaz Indra Tengah Uh, membaca kitab dan berdialog dalam bahasa Arab just to refresh dia orang punya conversation just to get the environment again aku rasa so tadi bila aku sampai aku macam eh ada majlis lah dan tengah you see jadi orang-orang sana nampak kita kadang macam ada happy go lucky happy kan tapi sebenarnya itu yang di sebalik tabir hmm. masih ada ustaz masih mengendalikan kelas pada ustaz Indra juga dan juga lihat hmm. tu teman-teman hmm. dari tadi. Alhamdulillah. That's why pengobanan guru-guru kita, kita jangan lupa lah. Eh, pada aku nah. rare tau tadi. Ustaz, hmm. pada Ana rare Macam tadi macam Ana datang kan tengok, eh, tiga orang tengah tengah baca kitab aku duduk kan. Saya semua bahasa Arab je. Aku aku cek bacaan orang betul tak betul. <laughs> dia, dia, dia dia sudah nak, <laughs> nak suruh Ustaz ke tepi. <laughs> uh, <laughs> dia <laughs> nak take over <laughs> Ustaz tadi. Uh. ya. Uh. Ha. Dia nak tengok over ustaz. Tadi kalau salah aja, ukrut. Okey, ustaz pun dah nampak kepenatan. Jadi kita nak akhirkan sesi live kita ni dengan berterima kasih kepada Al Fadil Al Mukarram Ustaz. Jazakumullah khairan jazaya ustaz. Wa iyyakum al jazaa. Masya-Allah. Wa iyyakum. Jadi terima kasih juga Dampak bagi Dampak word dah. <laughs> Dampak word dah. Aywa <laughs> <laughs> Dan juga terima <coughs> Sorry Terima kasih bagi apa, apa kepada Semua penonton yang live Sudi Kan Ikut kita daripada awal Sampai akhir Subhanallah Korang ni luar biasa lah Luar biasa Dan hmm. mudah-mudahan dengan episod kali ini Allah memberkati Kesemua dari kita yang mendengar Dan menonton insyaAllah Amin amin Dan amin Allah, Allah akan kurniakan Pendengar-pendengar semua untuk Uh, mula cinta pada ulama Amin. Dan, dan ilmu Amin Amin, Allah. Amin insyaAllah Dan dari itu Kita akan berjumpa lagi Dua minggu akan datang Kerana next week Saya resurface lah eh Jujur oh. saya cakap yeah. <laughs> <Janggul> <laughs> Ini bilang lah, Ini lah. bilang terus terang eh uh. Semua orang eh uh, Cakap dengan itu uh, Bukan Bukan, bukan uh. Ustaz Abdul Hafiz eh Cakap dengan itu Abdul Hafiz lagi satu kawan uh, saya satu kat sini kan tengah tengok dia dia tengok eh dia dia panggil dia panggil diri dia Fizo ah uh, uh, panggil dia Fizo ah uh, cakaplah tu Fizo aku jumpa kau kat camp next week eh yeah. uh, dan untuk <laughs> dan untuk kau Dengan lihat tu kan Eric Bipul uh, bukan <laughs> yang tadi tu siapa Siapa? habis-habis ah episod-episod. Audio. Audio. Nice. Dah habis, dah tua kan. <laughs> <Arohui, dah. laughs> Okeylah insya-Allah kita akan ketemu lagi. Dua minggu akan datang insya-Allah. Insya-Allah. jangan aa, jangan lupa untuk like dan share ni video dan, dan jangan lupa untuk buy me a coffee ya. Eh. Kita ada message yeah. kat, aa, kita ada ni bagi mereka yang aa, menghargai eh a, pengubangan apa-apa pengubanan kita juga dalam mengendalikan podcast ini. Uh, bolehlah beli yang kita kopi kan uh, www.buymeacoffee.com/ SNM TV InsyaAllah InsyaAllah Dari itu Saya host anda Indra Sahib Signing off And from Sahabat Bertanya dan Assalamualaikum Dan saya Izzat Koki Dan juga Saya Abdul Malik Ya yeah. Pengganti Eric People <laughs> Malik Malik tadi Aku is sign bad. Aku sign kau lah Malik <laughs> sign. Tadi, <laughs> tadi, Malik is back ni Malik is gone <laughs> <laughs> Gone with the wind ni. Okay insyaAllah Kita ketemu lagi ya. Kan. Jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Yeah